Hi guys, tiba. Hi. Oh, dah. Nak bangkit nak make up tu. Kami nak make up hampa sana. Terpose dulu sebelum nak make up. Assalamualaikum. Senyum dulu. Satu. Satu. Dua. Ayo. Hai, assalamualaikum. Aku macam tak bosok pun pop pet. Tonton-tonton. Hai hampa. Okay, tudung ni Kak Bella buat dululah bangang-bangang. Sekejap lagi Kak Bella buat lagi cantik. Kita macam buat ala-ala, ala-ala letak tang sini, pusing tang situ, balik kuat-kuat ni, terjun main kuat atas pala. Okay, kita buat lah sekejap lagi. Ni kita buat dulu. Kita macam hai, macam kita dulu. Tak payah ni sangat. Gatal hidung tak ada, tak ada. Kalau garuh hidung lama-lama tak apa, nampak korek kan. Hai, hai Alia Hadi. Assalamualaikum. Hai. Ha, Bella tak boleh picit hidung Bella, dia main aku. Hai. Besok lah orang putih gebu. Okay. Hai. Assalamualaikum. Awal tak kalut nak. Haa. Pasal apa? Bella janji ke 2:30. Lepas tu Bella terlajak antara tidur. Bella duk ngangau-ngangau. Bella bangkit tak sak gini. Pagi tak sak. Lepas tu Bella duk tok-tok pala tak hilang. Lepas tu sebek jaga-jaga. Allah. Pukul 2:30. Haa. Tu yang kata terkejut tu. Tidur sak ya 1/2 jam. Hai Yumi. Yumi. Gatal hidung pun. Redung ke? Kesepnya apa? Okay. Hai Fadila. Hai Yumni. Hai Siti Marni. Hai Siti Noy RCK Desa. Okay. Hampa. Hari ni udah nak abang hampa. Bila nak ajak hampa make up raya. Okay. So, dia tak kira hampa pakai baju merun ke. Pakai baju hijau kunyit ke apa ke. Tak apa. Bila nak ajak bagi cerdik je. Bila nak ajak bagi hampa tahu basic-basic. Macam mana nak buat kening. Macam mana nak pakai foundation. Macam mana. Sebab Mari punya video hilang. Kak Bila buka lagu. Ha, Kak Bella buka lagu. Ha, buka lagu raya. Lepas tu pak kena mapuih Kak Bella punya ni Facebook delete. Ha, mak marah sebab dia kata hang buka lagu nak tampak Bella. Ha, nyanyi sudahlah macam gitu kan. Sebab buka tu boleh tapi satu je lagu Syarifah Haini tu. Lagu lain tu okey. Dia tulis copyright Bella dekat lagu Syarifah Haini tu. Ha, lagu apa? Lagu raya Syarifah Haini. Lepas tu kata apa kena padam. Lepas tu rugilah Bella dah make up segak mampus dah ajak hampa seorang sedah marah ni. Tapi hampa kata apa tak boleh tengok balik. Sampai dia nak tengok tak boleh tengok balik. Hampa share-share dulu sementara Kak Bella pompang-pompang tu cerita kat hampa. Orang kata apa? Kak Bella habar cerita hak ni marah ni syok lah cerita. Kak Bella ajak orang buat macam mana kening, buat macam mana baju. Buat macam baju pula. Buat macam mana eyeshadow, buat macam mana nak tenyih blusher bagi segak. Kak Bella ajak. Hai para. Para Wiwi, hai. Okay, Bella ajak macam-macam hari ni. So, hari ni kita ulang balik. Tapi, Kak Bella nak buat eyeshadow hari ni bagi nampak colour macam pink-pink. Kira sesuai lah kalau hampa nak buat bagi nampak anih-anih. Gitu, ha. So, hampa boleh share-share. Tengok Bella. Okay, kemarin kita buat macam coklat-coklat. Hari ni kita nak buat bagi anih-anih. Gitu, muka kita. Ha, Bella muka bangun tidur. Ha, kembang tempam. Hai, hai Nurul Alia. Hampa share-share. Share dekat grup-grup. Share dekat Facebook. Share lah kat Facebook hampa. Sebab apa? Nanti hampa boleh tengok baju Bella daripada Lily Petuna. Okay, suka ha macam botik. Hai Suzana, baju Bella Lily Petuna. Tapi ni baju koleksi tahun 2018 lah. Ni tak salah Bella 2018. Nah tak salah Bella lah. Okay. Hai Cik Bibi, sebab koleksi tahun lepas Bella tak beli kot Lily Petuna. Beli tak adik tahun lepas? Tahun lepas Bella beli shop Publica ke? Tak ingat lah, lebih kurang. Itulah Bella tak pakai Lily Petuna tahun lepas. Kak Bella kalau make up tak mau pakai foundation boleh ke? Boleh. Tak ada masalah kalau muka cik jenis segak elok. Macam Kak Bella ni nampak ada parut. Bila Kak Bella ada parut, Kak Bella pakai lah sebab nak tutup. Kak Bella beli tak baju raya? Tak beli. Pakai baju ni. Pakai baju ni. Pakai baju ada-ada je Kak Bella tak beli. Hai Siti Fairuz. Okay, share-share dekat grup-grup. Share dekat Facebook. Share dekat rata-rata hampa boleh share. Sebab kita nak make up. Okay, jom kita nak make up kat hampa. Bella nak ajak bagi pandai tau. Nanti raya hampa buat macam lagu mana Kak Bella buat. Sambil sebelum raya hampa make up lah. Saat ni 2-3 hari ni duduk kat rumah hampa try-try dulu. Macam hampa macam buat kening dulu. Saat pagi raya buat sengit pada muka hang. Kita praktis dulu, okay? Hai Aisyah Hairudin. Ni Bella ajak bagi pandai. Pas ni suruh Bella nyanyi je. Yo, lo. Tapi tak apa sedap lah. Hai Aisyah Hamzah. Assalamualaikum. Okay, jom kita nak make up. Okay, first macam kalau siang tolong, okay, kita kena pakai skincare. Okay, siang tolong pakai skincare lah. Macam malam tak apalah kok cik, cik malam-malam cik, tak, cik nak tidur malam sekejap baru pakai skincare kan. Ha, nah, kalau skincare kena ikut balik lah. Kalau siang lah cuci muka, pakai toner, pakai serum, pakai moisturizer. Last sekali baru pakai sunblock. Ha, ni penting lah kalau untuk skincare. Okay, macam Kak Bella. Okay, Kak Bella akan terus pakai Kak Bella punya moisturizer. Okay, moisturizer Kak Bella macam biasa lah. Yang ni favourite Kak Bella.
Kak Bella pakai daripada Royal Pine by Nafura. Yang ni dia macam puding lah. Bila kita letak tu dia senang nak serap. Jadi siapa yang kulit berminyak sangat-sangat bagus yang pakai jenis gel type macam ni Kak Bella cerita. Jangan beli pakai hak jenis krim hak lei tu. Seibuh di muka satgi dia rasa macam berlengah. Tak sedap. Macam yang ni dia macam puding, memang sedap. Dia boleh tolong hangpa untuk kurangkan minyak dekat bahagian muka hangpa. Okey, yang ni sesuai untuk orang yang kulit berminyak lah. Siapa yang kulit orang kata apa, kulit jenis macam kering, boleh ambil yang jenis alpine macam ni. Dia jenis macam krim sikit. Macam tu. Syok pakai. Bella pun suka juga tapi ikut harilah. Dia macam krim macam tu. Bezakan dengan alpine. Alpine, Royal Pine dengan Alpine. Dia yang ni lagi macam ayak. Yang ni dia cream sikit. Jadi kalau siapa yang kulit kering, kalau pakai jenis lagu ni, mungkin dia akan jadi orang kata apa, kurang moisture. Dia kena macam ni. Baru dia cream lebih lah. Okay, Bella tunjuk je lah kat cik, bagi cik faham. Carilah marin. Tak ada. Tak ada. Hilang. Hilang. Tak tahu nak buat ke mana. Hai Diziza, hai Suriana. Apa share-share. Okay, so kita letak aja moisturizer. Okay, punca kita letak moisturizer sebelum makeup, kita nak bagi kulit kita tu. Thank you Putri Masara. Hai Mama. Bulu mata ada jual? Ada. Tekan link kat bawah. Sejuk tak kalau pakai Nafura? Sejuk. Oh, memang sejuk lah. Takkan tak sejuk. Suka Royal Pine sejuk. Tengok tu orang nak pakai. Dia pun tahu lah. Okay, siapa yang nak beli, boleh pergi dekat IG Nafura. N-A-F-U-R-A. Nafura. Okay, produk dia daripada Korea nah. Depa kilang ni pun kat Korea. Okay, kita letak je. Okay, dia akan baru kulit kita dia toin. Bila toin tu bila hampa lekat pak dengan foundation Zaki segok dia tahan lama lah. Sebab kulit ni hampa bayangkan kulit kita macam kalau kata dia kering macam mana dengan gurun Sahara tu, hampa letak foundation. Dia luruh tak bila habang kat hampa? Luruh hampa. So bila mana dia basah macam ni, dia lembab, bila hampa letak foundation, tak ke dia akan pegang foundation hampa tu? Ni Kak Bella cerita bagi cik faham. Kadang tu depa kena cerita betul-betul. Kadang tu depa macam tu. Okay, so kita letak kita punya moisturizer. Dah. Memang dia lembut lah. Walaupun muka tak segok, memang dah lembut. Okay, combination skin pakai Delimara warna pink. Sat duduk tepi tu tak ada nak ambil pun. Warna pink. Tak apa, pergi je dekat IG Nafura. DM mereka. Okay, bila hampa DM, mereka akan tolong konsult. Mereka ada consultant. Oh, nak tampak pula kat mata aku ni. Mereka ada consultant. Consultant akan tolong hampa. Mereka akan hajak hampa. Hampa kata, hampa cerita je kulit hampa lagu mana. Mereka akan tolong hampa. Kadang tu kita ni tak apa cerdik buang pun pasal skincare kan. Okay, sambil nyanyi India Bella. Sat Gina dia tak boleh India lagi. Tak boleh India. Dia tak boleh nyanyi India lagi. Tu beli kat Fadilah tu. Nampak tu nama dia tu, Fadilah Mutalib jual. Dia banyak ejen-ejen. Satu Malaysia ada. Okay, so siap yang tu Bella akan pakai sunblock. Okay, Bella pakai daripada Elegant. Okay, hampa hari-hari tolonglah kalau boleh siang pakai sunblock. Kalau boleh lah nak pakai sunblock nak siang. Sebab kita akan dia akan tolong kita untuk hindarkan daripada UVA dan juga UVB. Okey, yang ni dia boleh pakai kat tangan juga. Contoh macam kalau tangan kita gelap. Okey, contohlah. Okey, contohnya macam tangan kita gelap, kita boleh letak kat tangan. Sebab dia ada white cast yang boleh tolong hampa untuk bagi tangan tu cerah sikit. Siapa dia yang ada tangan gelap-gelap kan nak raya. Kita nak bagilah nampak cerah sikit. Boleh letak nah. Sebab dia memang ada white cast yang boleh nampakkan sikit lah. Sikit. Tak ada lah putih now, cik. Kita letak. Lepas tu bau dia sedap lah. Abang bau. Buat ayam selalu bau belacan. Ini bau sedap. Nampak cerah. Walaupun tangan Bella pakai dah gelap. Cik Bella kata beli Elegant ni lah. Kalau kata hampun macam kalau nak tekat gambar aku kan macam nak tok tangan kat sini. Letaklah bagi cerah sikit tangan cik tu. Okay, kalau nak tok kat muka pun boleh. Okay, dia ada SPF kat cik. SPF 50. Okay, SPF 50 memang kata apa, sesuai sangat-sangat lah. Okay, macam kalau kita nak pergi beraya, satgi kan hangat. Satgi cahaya matahari kena kat muka cik satgi. Tak ada apa satgi. Okay, kita soal calik bagi betul-betul lah kat muka kita ni. Jangan letak banyak-banyak sangat. Kalau kata sunblock ni, kita letak ni je lah. Ala kadang satgi, sebab sunblock ni dia bersifat glowing sikit. Satgi dia jadi apa? Jadi macam terlampau berminyak kalau kulit orang berminyak lah. Okay. Siapa yang tak ada sunblock, tolong beli nah. Sebab apa? Bila hampa pakai sunblock, kulit hampa akan terhindar daripada masalah-masalah lah. Sebab apa, UVA ni lah yang akan buat kita naik kedut cepat, naik jeragat. Siapa yang ada jeragat, tolong pakai sunblock. Jangan lupa nah. Okay, ayang selalu bawa belacan. Iya, ambil gelang mereka. Hai Syida, hai Suhada. Letak macam tu. Okay, so bila kita letak, dia akan tolong hampa untuk
change sikit color kulit bagi nampak cerah sikit, tapi tak adalah cerah sangat. Tak adalah cerah sangat. Hai. Hai Cik Mudi. Okey, kita oles bagi betul-betul masuk dekat kulit. Okey, siapa yang nak beli Elegant Sunblock? Okey, satu ni tahan lama. Dia tak payah pakai banyak-banyak. Okey, harga dia RM79.90. Okey, hangpa boleh tekan je link kat bawah, Bella akan bagi nombor telefon orang hak jual. Yang ni memang best sebab Bella ni jenis memilih. Kalau kata benda tak elok tu, Bella tak apa nak ni sangat. Nah. So, Bella pakai-pakai alhamdulillah elok. Sebab dia pula boleh buat kat tangan juga. Kan tangan kadang aku cepat hitam kan. Kita pakai jenis pendek kan. Hangpa letak je. Oh, lama banyak sayang. Masuk balik. Okay. Beli kat mana Sunblock tu, tekan link kat bawah, Bella Bella bagi nombor telefon hak jual. Okay, Elegant Sunblock ni banyak orang pakai. Okay, Bella letak kat tangan pun boleh. Ha, dia boleh tolong macam siapa yang tangan gelap sikit kan. Boleh pakai lah. Hai Syafa, thank you Syafa tengok kat Bella. Hai Ina Marzuki, assalamualaikum hangpa. Okay, so bila kita letak kat tangan tu, dia boleh mencerahkan tangan sekali lah. Nah, sambil-sambil dia tolong kita lah. Macam Kak Bella sebenarnya bukan kisah hak cerah pun. Kak Bella gelap pun tak apa. Tapi Kak Bella heran pasal yang nak bagi kita punya skin tu, orang panggil apa, hindarkan daripada UVA tu. Tampak. Walaupun tangan Bella pun gelap, Bella gelap. Dia boleh cerahkan balik lah. Tak ada lah cerah sampai esok lusa. Tak ada. Dia cerah masa tu lah. Jom kek basuh dia hilang lah. Tapi dia boleh bantu daripada daripada nak menggelapkan lagi tu, baik pakai. Okay. Hai, kalau pakai day cream lepas pakai foundation boleh tak? Tak boleh. Pasal apa tak boleh? Cik tak, jangan. Nanti makeup tema L'Oreal Blue. Boleh. Hai Atika, hai Zaza, hai Amo Sepet. Okay, hampa share-share. Bella nak ajak ke ni ni sekali. Hampa kena tengok Bella ajak ke ni. Hampa kena tengok. Hampa memang faham lah. Hampa boleh buat lah saat ni masuk rambut pada hampa. Hai Sarah, hai Nur Hashimah. Okay. So Bella, main balik makan kanji. Weh sedapnya. Okay. Set dah yang tu, Bella akan pakai sedikit saja primer daripada CPG. Sebab Bella kalau boleh, Bella nak bagi kat sini, bahagian sini bagi nampak lembut, licin je. Okay, Bella pakai. Brand lain okay, tak boleh. Pakai je kalau cik rasa nak pakai. Macam Kak Bella, Kak Bella ajak, Kak Bella tunjuk apa Kak Bella pakai. Hai Nur Najwa Lokman. Oh, cantiknya makeup Najwa ni. Tu cantik dia punya DP. Okay, Bella letak dekat bahagian. Bahagian yang ada pori-pori terbuka lah. Contohnya dekat sini-sini ni. Okay, kita nak bagi dia nampak licin. Okay, ni CPG makeup base lah. Bella punya favourite. Bella dah pakai lama dah ni. Bella rasa mau Bella pun pakai. Okay, RM49.90 sahaja. Boleh tekan link kat bawah lah. Produk-produk yang Bella pakai, kita ada jual. Kita reply malam ni lah. Sebab tak boleh nak reply lo. Bella nak kena post barang sekejap lagi. Bella PKP tangan berdapat tembun. Oh, besar gang lah hampa. Oh. Okay, kita letak. Apa share-share? Hai Ratu Adawiya. Hai Diana. Okay, so kita letak. Okay, kita tarik-tarik tekan bagi dia masuk dalam kita punya skin. Okay, makeup base CPG. Dia akan tolong hampa untuk tutup-tutup sikit pori-pori. Tutup sikit. Baru bila kita makeup sekejap dia cantik, tak nampak je bohorin muka hang. Okay, hai Niap-Niap. Saya Siti Nur Maizura. Okay, so siap dah yang tu. Bella nak ajak buat kening. Zas, muka Bella pak. Okay, so Bella nak ajak hampa ngangok tengok Bella. Kalau boleh hampa share, malam ni hampa perhati tengok balik. Lepas tu hampa try buat lagu mana Bella buat. InsyaAllah lawa, okay. So first, okay, Bella nak ajak ni hampa ngangok tengok nak hampa share lah. Kak Bella hari ni masuk apa? Kerang? Oh, kerang Sabah. Besar-besar kami beli. Ayo. Okay, so kita akan sikat dulu kita punya. Suka tengok Bella buat kening? Ya, hampa kena tengok. Bella ajak ni hampa kena tengok lah. Bagi hampa boleh buat. Okay, mula-mula sekali tolong sikat dulu kening kita. Okay, sebab kadang tu kening kita sakit dia selerok. Cik sikat. Eh, dekat sangat bawah sana dengan muka Bella. Okay, hampa sikat dulu. Okay, hampa sikat. Hai Hafiza, hai Nezatul. Okay, sikat kedua-dua belah. Okay, kita bagi dia duduk satu tempat. Baru dia akan cantik lah. Baru duduk senyap, elok lah. Okay, lepas tu Bella akan letak sedikit saja wax. Wax ni tidaklah wajib. Kalau tak mau letak pun boleh. Bella letak cuma nak bagi dia duduk senyap je. Bella tak mau dia terbang pergi mana lah. Dia duduk tang tu. Okay, tapi kalau kata hangpa tak ada wax, tak payah letak, Bella kata. Okay, faham tak? Kak Bella sebut nama kami. Hai Dik Syira, assalamualaikum. Bella sebutlah nama. Hai Siti Nur Bazura. Hai Mimi Daud. Okay, letak. Ni kalau Bella ajak, bukan tak mau nak baca nama hangpa. Sama asat. Okay, hangpa tak ke tu. Bagi dia duduk senyap dulu. Bella tak kena perut imut, alhamdulillah. Hai Putri HK, tengah nganga ni. Hai Rina Firdaus. Okay, gatai dah hangpa. Okay. Hai Ika, Ida Ikada. Barang Dekna akak dah post ke? Barang akak Dekna dah post ke? Akak Rafliza, kita tengah buat apostate. Tengah buat. Okay, tengah buat. Sekejap lagi dia bagi awak punya tracking, ya. Yeah. Sebab apa? Orang kata apa? Bella pun baru siap je.
Hai, Kala Lily. Suka tengok ke Bella, ya? Ngasih. Okey, so siap dah yang tu. Kita akan ajak hampa macam mana kita nak tentukan point kita punya kening. Okey, macam hari ni Bella pakai daripada Okaya Eyebrow Gel. Okey, Okaya Eyebrow Gel daripada Okaya Malaysia. Okey, jenis dia gel macam ni. Kalau hampa nak beli jenis kayu pun boleh. Bella ada, orang kata apa, How Do I Look Eyebrow Pencil. Okey, macam Bella hari ni Bella nak guna eyebrow gel. Okey, kita ambil gunakan kita punya ni. Kalau kata hampa tak guna gel, hampa guna kayu, hampa ambil kayu hampa tu. Apa? Kayu pensel lah, pensel hampa. Okey, Bella ajak lah. Okey, tengok. Okey, siapa dia yang tak reti lukis kening, cik tiru macam ni dulu. Siapa yang reti tak apalah, tak payah buat. Okey, straight dekat sini. Okey, bahagian hidung kita ni, dia ada ni. Dia ada yang besar kat sini ni. Okey, Bella ajak. Ni dia ada kelopak kat depan. Kelopak tepi, tepi depan. Faham tak? Okey, ambil betul-betul kelopak kita kat sini. Tak kira lah kelopak hang besar mana. Kalau kelopak hang duduk sampai tekat ni, hambuh tekat tu. Kelopak Bella tang ni. Okey, straight. Okey, straight. Jangan duduk kona macam mana yang main snooker tu. Hai Laila. Hai Ike. Terima kasih. Kami tak pandai lukis kening. Tengok ni, kening tebal. Tiru macam ni. Tak apa, tak nak masalah. Okey, tak. Tak. Betul-betul depan ni. Allah, tak lekat pada hampa. Oi. Okey, tengok nah. Tak. Allah, tak lekat kot mana ni. Haa, cuek kuat kek. Okey, pak macam tu. Faham tak? Susah nak buat. Nah, tengok Bella buat. Kak Bella tak make up muka macam Hanim. Terima kasih. Hai Nolela. Okey, sebelah sini sama juga. Okey, hidung kita. Sebab apa Bella suruh hampa ikut titik ni? Sebab titik ni dia memang akan straight dekat situ. Dia sama aja. Hidung hang tak ada nak lari lah. Okey, tengok. Okey. Straight tak sini. Okey, tak sini. Straight tak sini. Okey, so kening kita akan mula dekat tempat yang sama. Okey, dia akan jadi samalah kening kita. Saat kita shading pun ikut titik ni juga. Shading hidung. Senang lah Bella buat hampa. Tak reti ke aku tak tahu lah. Aku pi jentik pala hampa semua dah tak lawak lah. Okey, seterusnya kita nak pi tempat kona. Selalunya hak ni orang tak reti sebab dia pun kata, "Eh Kak Bella, kami lukis tu tarik elok dah Kak Bella." Lepas pada nak kona turun tu Kak Bella dia siau lalu berlaga dengan hujung kening. Hujung kening, hujung telinga. Sebab apa? Dia tak tahu nak kona tu. Bila kona tu dia ketak-ketak prak pokok tu. Okey, tengok Bella buat. Tu yang jadi degauan tu. Okey, pi dekat bahagian sini juga. Hidung kita tak sat. Hidung tak sat ni. Hidung kita. Syok tengok Kak Bella buat lawak. Buat lawak lah. Okey, tu hidung kita. Hai Kak Usna. Lalu segan kan. Tengok awak malu. Hai Intan Salman. Okey. So hampa letak juga. Hampa punya batang. Natang batang ni. Dekat hampa punya hidung. Okey, hampa straight pandang ke depan. Ha. Sebab kita nak bagi mata kita duduk betul-betul tengah. Jangan duduk kona kot ni. Jangan kona kot ni. Ha. Straight. Okey, mata kita straight ke depan. Hidung ni pi betul-betul kita punya. Kita punya mata. Lepas tu kita pah tanda kat situ. Jadi kita akan kona dekat sini sekejap. Bila sampai sini sekejap hang kona. Bila ada pada tu yang pandai buat kening habis tu. Yang kata tu. Apa student Bella Bella ajar. Tu lah dia seronok dah pandai lukis kening. Adik-adik je tiga boleh lukis kening. Hang kena tengok lah. Hidung. Hidung kita tak sat ni. Pi betul jigit mata hang. Hang jigit mata hang. Nah. Jigit mata hang. Lagu mana hang jigit laki hang tu. Okay. Pi kat mata hang. Start. Okay. Pak. Pak, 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 pak. Allah, mak belakang kuat kan. Okay, so siapa dia yang kata tak reti lukis kening, kening cuba buat macam ni. Okay, ni tanda sajalah. Kalau kata hampa jenis macam dah pandai lukis, tak payah buat. Sekejap duduk tanda sampai kemampuan pula. Lambat nak buat kerja. Bila kita dah biasa, tak payah tanda dah lah. Ni Bella ajak je untuk siapa-siapa yang tak reti. Okay, lepas kata hidung tang ni, Kak Bella kami dah try buat dah kening cacat-cacat guna sabun. Menjadi. Yang ketul-ketul tak jadi. Ha, betul lah. Betul Kak Bella. Alhamdulillah. Hai, Siti Nazila. Macam teacher. Ngasih. Ana? Okey, ha Cik Puan Lily. Okey, kita ambil dekat bahagian sini kan, tak sat? Okey, seterusnya kita ambil kat sini. Hai Munaira. Okey, kita ambil betul kelopak hujung lah. Ha? Ambil kat kelopak hujung, sat lah. Okey, kita ambil kat kelopak hujung. Ni tadi tak sat kat sini. Kita ambil kat kelopak hujung kita. Kona, kok mana? Kona, hang kona. Kami duk tengok hidung Bella lah. Putih depan je sayang. Okey, kita ambil sini. Okey, kita ambil kat bahagian hujung mata. Okey, bila sampai kat hujung mata, straight. Pak, berhenti betul-betul kita punya hujung kening. Katalah kening hampa jenis kerat. Sesilap cukup sampai tekat ni. Ikut rat ni je. Ikut. Nah. Betul-betul sini je. Okay. Macam tu. Faham tak? Senang je. InsyaAllah hampa boleh buat. Amin. Kening sambung back pilah. Sambung depan tu tak kira ni. Ikut tang ni. Ikut kening cek ni. Kening cek kan tekat ni je. Kak Bila kata tadi hidung tekat ni je. Hak depan ni back pilih kat dia lah. Tak sedap kalut. Tak sedap biluk lukis pula. Sekejap ikut terang ni.
Okay, suka dengar kat bila boleh tiap laju. Ha, nampak? Okay, so kalau buat kiri kanan tak sama. Eh, sama buat tak sama. Cik straight aku ni, straight aku ni sama eh. Okay, bagus Bella ajak ke ni by step. Baru faham ya, insyaAllah hampa. Kak Bella makan suplemen tak? Bella minum koko milkshake je daripada Nani Kish satu je. Pika Wahab pas ni matuk-tuk eh. Sorry nah, Bella mencahut. Bella melatah. Hai Datin dia. Okay, Bella pakai Okayo nah. RM49 saja free dengan beruih. Okay, RM49 free beruih. Boleh belilah free beruih nah. Beruih ni dibagi free saja untuk hampa lukis hampa punya ke ni. Okay, tolong share-share lagi. Sekejap lagi Bella ajak kat hampa macam mana nak blend eyeshadow, macam mana nak pakai foundation bagi lawa, macam mana nak buat bagi makeup tak crack. Semualah. So, kita cukup untuk raya ni bagi segok. Sebab nak kata raya ni hampa segok tu dia. Hampa try lah tiru Bella. Nanti hantar gamak kat Bella kalau buat segok. Kalau tak segok tu, so hantar Bella gelok pula. Hai Azizuan. Okay, lepas pada tu hampa ambil hampa punya eyebrow gel. Okay, hampa sambung. Hai Nur Alia. Nah. Berapa harga koko? Apa yang koko? Apa yang koko sang? Okay, straight. Daripada sini. Okay, so kita ambil balik garisan tak, Sat? Straight je lah. Ikut sampai garisan sini. Allah, takkanlah tak tahu nak titik-titik saja lah eh. Okay. Bella love you. Hai Nur Azurin. Hai Kak Hani. Okay, lepas tu bila sampai je dekat titik hat tak, Sat, kita letak. Hampa buat turun. Hampa buat turun, belagar dengan. Tanpa jatuh dia weh. Tak apa jatuh dah tu saat ni. Oh ni duk tanah. Banyaknya tek lalat bukan tek lalat. Parut muka. Okay. Nah, ingat kena tanpa jatuh terkejut aku. Okay, kita ambil sini. Kita ambil turun je bagi sampai dekat kita punya hak tak saat. Senang je buat ni. Okay, hampa boleh share-share. Okay, nanti boleh tengok balik. Okay. Lepas tu, okay, siapa yang tak tahu bila atas ni. Okay, atas ni takat mana? Okay, jangan lepas daripada bulu ni. Okay, jangan sampai atas ni kapal betul-betul atas bulu kita ni. Okay, tengok bulu Bella. Okay, tengok bulu Bella pula. Okay. Hanul Mawati. Hampa gelok kat aku lah. Kak Bella ada jual mineral berah, mineral berah tu pun datang apa lah. Bella jual berah kaya. Tekan link kat bawah. Bini tahan 5 ton. Okay, so kita buat turun. Okay, ni kat titik tak sat ni. Kita buat turun bagi dia bercantum dengan hak bawah. Jadi, dia akan jadi tajam belah belakang. Oh, Bella terkejut. Nak tampak lalu tak muka Bella. Tak ada terkejut. Ingat kau tek lalat kau, tek lembu kau jatuh tak muka aku. Okay, kita buat je dulu. Jangan risau. Kalau kotak-kotak tak apa. Macam tepi ni nampak dah kotak. Set lagi bila kata kita concealer dia lawa lah. Okay. Sebelah lagi. Bella saya dah tek lalat jadi besar. So kat tengah kening susah nak lukis. Yang tu Bella pun tak nak kata apa lah. Kak Bella pun tak boleh nak habak kat cik nak concealer ke apa. Tek lalat tu memang duk tang tu. Dia kena pergi buang je lah. Tapi tak payah lah. Baik pergi lah. Lukis bila belagak lah. Atas dia orang nampak. Jumpa dia orang lalu tadi. Puk gitu. Mak dia assalamualaikum. Lalu sikit lah gitu. Takkan nak kata dia. Renjak sikit. Tepi sikit lah. Dia duduk tam tu. Lawak lah Kak Bella. Alhamdulillah lah. Kami dah pandai lukis kening dah. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bella tak minta apa lah. Kak hampa. Hampa doa kalah. Nah hak tu je lah. Okay hak tu. Kita buat. Buat raya look pink grey. Ha ini boleh bentuk pink juga sayang. Ha Suriani. Okay lepas tu kita ambil dari atas. Okay, Bella tak nampak perasan nak Bella tinggal dekat depan ni, atas ni. Okay, sebab kita nak bagi dia nampak natural. Alah, sangkut-sangkut kau. Sangkut kau, weh. Balik raja lelaju, buka lah kat Bella. Allahuakbar, terima kasih banyak. Dah share kau, terima kasih. Terima kasih banyak lah, hampa. Bella, apa, Bella tu hutang budi lah. Hampa duk share-share kat Bella. Okay, so bagi dia belagar kat belakang, bagi dia tajam lagu ni, baru dia lawa lah. Hai Salwani, hai Nur Atika. Okay. Lepas pada tu, hampa boleh colour. Okay, tengok belah dalam, hampa colour. Okay, ambil je hampa punya eyebrow gel ataupun pensel hampa tu, hampa colour belah dalam. Bila hampa colour tu, jangan bagi nampak segala kata corah, bagi nampak hampa punya colour-colour kulit kat dalam. Dia kena bagi gelap tu. Tak mau, bila tak suka, saya hidup bagi nampak macam jarang-jarang, tak elok. Okay, kita colour belah dalam dia lagu tu. Tak ngomong apa pun, iya mbak. Maafin ya, karena sayanya dari Malaysia, mbak. Meshira jual eyeshadow kaya, ha, tu dia ada jual. Ha, Umi Kalsum, lain blur-blur ke? Allahu Rabbi. Pasal apa? Tak ada sangkut pun elok je. Ha, hangpa lah tu sangkut. Istana sangkut betul. Okay, so kita letak macam tu dulu, okay? Kalau perasan, Bella tinggal kat bahagian depan sebab kita nak tarik bagi depan. Saya tengoklah Bella, kami dah pandai lukis ni. Alhamdulillah. Hai, Aicha Johari. Esok buat dark blue, Bella. Boleh. Okay, so siap dah yang tu, kita akan tolak. Okay, ambil hampa punya brush. Okay, tolak. Okay, tolak bahagian atas depan ni.
Okay, bagi dia blend cantik. Yang kat sini ni yang kita nak bagi nampak natural tu. Kita tak mau dia nampak macam dengan kotak tisu. Batas ban kita tak mau. Straight. Okay, tolak naik. Okay, hak kotak-kotak depan ni jangan risau. Sekejap kita concealer. Hampa tengok kita concealer. Dia lawa sekejap. Okay, kita tolak bagi dia nampak natural kat bahagian depan. Bila ajak ni, belum-belum puasa ni. Belum-belum segok, belum-belum raya ni. Syawal nanti ni, sayang-sayang semua segok nanti. Syawal menjelma. Okay, set lah. Hari ni tak boleh buka logo raya hampa. Bila takut video ni hilang sebab Bella nak bagi hampa faham. Okay, so kita buat je dah tu. BP memang nampak pelik mula-mula. Masa kita tak lukis ni, masa kita tak concealer memang, ya Allah, Bella faham lukis apa ke ni ha. Macam sayap berulang tu. Hampa tengok bila kita concealer nak. Okay. Okay, Bella sebelum Bella lah, Bella memang akan pakai lip tint dulu. Nampak tak mulut merah macam merah-merah kan? Macam colour asal. Okay, Bella pakai lip tint daripada Mili lah. Okay, RM29 lah ada offer. Harga asal RM49. Dia merah-merah nampak macam bibir asal kita. Salam untuk Kak Ros, Upi Ipin, Opah Datuk Dalang. Ya, terima kasih. Nanti Bella sampai salam tu. Tak tahulah bila dia nak tahu. Okay, so siap dah yang tu. Bella akan concealer kening Bella. Okay, siapa yang tak buat concealer kening, rugi mampus Bella amat kat hampa. Sebab teknik concealer ni lah yang akan buat hampa punya kening tu nampak cantik yang amat-amat. Okay, Bella ajak. Okay, Bella pakai brush daripada Okaya Malaysia. Yang ni brush favourite Bella untuk concealer kening. Okay, concealer kening yang paling best. Okay, RM19 saja brush dia. Okay, memang sangat-sangat cantik. Dia senang kita nak concealer ke ni. Sebab bila bentuk petak ataupun terlampau besar, susah. Yang ni dia senang-senang sajalah. Okay, so Bella pakai daripada... Weh, sorry ada orang call Bella. Tolonglah, kalau Bella tengah live jangan call. Matilah live Bella. Janganlah call Bella. Siapa call Bella? Bella jual bedak ukaya tak? Bella jual. Sorry nak hampa set-set. Siapa dia nak call Bella? Sahabat Anah hampa sat-sat. Bella nak ajak hampa ni. Tapi susah lah macam ni. Hampa share-share sat. Okay, so Bella akan pakai Anas Concealer. Okay, Anas Concealer harga dia cuma RM35 sahaja. Hello, watching from Pripin. Hello, hi. I'm from Malaysia. Kumustaka? Kumustaka po? Salamat po ah. Okay, so Bella ambil je. Bella ambil je concealer daripada Anas. Okay, harga dia RM35 sahaja. Harga asal RM49.9 kupang. Kita buat offer. Hampa tengok concealer dia. Dia memang boleh tutup segala bulu tu. Lepas tu pula dia memang senang kita nak blend. Kita nak tarik dia tu senang. Selalu concealer dia keras. Tapi concealer Anas memang sangat-sangat licin, elok. Nak tengok. Okay, kita tarik je. Okay, kita tarik betul-betul dekat kita punya. Hak kita lukis tak sat. Tak apa weh, hak mana kata kat Bella, bepi-bepi. Bella maafkan, Bella ni je, Bella tak marah. Bepi-bepi, selagi dia tak mencarut, tak ada masalah. Kalau kata jelek ke, bodoh ke, Bella okey je. Alah, besalah hampa. Okay, so kita straight. Dia ajar je malu maklum tanah ni, besalah. Jin-jin tanah ni, dia main juga. Hah? Dia pun tak kena ikat. Ha, dari Singapura macam mana nak beli? Singapura kena post ke Johor? Okay, lepas tu kita tarik. Kita blend-blend sikit bahagian bawah. Kita tak mahu dia duduk kat situ. Okay, bila hampa tak blend, sekejap masa hampa letak foundation, tak elok. Bella ajak kat cik nah. Hai Iziatul. Okay, blend bahagian bawah. Bahagian kat atas tu jangan blend, jangan tarik. Bahagian yang kita dah tutup kita punya bulu, jangan tarik. Sekejap cik balik, tarik sekejap bangkit balik bulu tu lagi. Bulu tu macam, hi, hello, how are ya? Tak payah call lah orang nak pergi ilmu ni tu lah. Kadang mereka tak tahu kot Bella tengah live. Saya jual concealer Anas ya. Boleh beli dekat Anasism Lia juga. Okay. Kalau pakai foundation Aries boleh concealer boleh ke? Boleh. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. So Bella ambil je concealer daripada Anas Cosmetic. Okay. RM35. Yang ni kod sen lah. Siapa yang kulit hitam manis, kulit sawo matang, pakai kod sen. Siapa yang kulit putih, pakai kod fair. Okay. Tengok lah. Bella turun daripada atas. Nampak tak? Brush Okaya senang kita nak guna. Okay. RM19 saja brush. Kita tarik turun. Siapa nak beli tekan je link kat bawah. Kita reply malam ni nah. Jangan kalut sahabat set. Sebab banyak kerja nak kena buat ni. Minta maaf lah hampa. Okay. So bila dia, kita tarik dia akan kemah lah bahagian belakang tu. Hampa tengok. Setajam hatiku menikam hatimu. Ayo. Tengok. Lawa lah. Bella ajak lah. Bella bagi hampa. InsyaAllah, insyaAllah. Boleh buat, boleh buat. Bella kata boleh puang. Hai Syarida Tajuddin. Hai Shima. Okay. Hampa try lah buat. Bella abad kat hampa. InsyaAllah raya ni saya got mampu. Semua orang nampak macam mu, amin. Okay, tengok lah. Walaupun raya tak boleh keluar, kita raya kita dah lah. Kita pakat bergamak lah Facebook dah lah. Nah. Pakat bergamak, pakat makan semprit. Makan semprit ramai-ramai. Pakat gamak bulan Facebook. Okay, nampak dah. Okay, kita betul-betul je lalu atas kita punya kening.
Dawa dah tu. Dawa dah. Lawa lah. Rupiah berapa konsilernya kak? Oh, enggak tahu kakaknya. Sebab kakaknya sudah enggak berapa berbiasa gitu ya sama rupiah. Kalau kalau Korea won itu kak, kakak tahu karena itu kampung halaman kakak. Ayo. Okay, so siap ada yang tu. Kita blend. Okay, kita blend dulu lagu tu. Bekpi, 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 biak, biak. Nampak tak? Ya Laila, terima kasih Laila. Nasib baik Laila biasa tengok filem Melayu kan. Ah Melayu pula Malaysia. Terima kasih ni kita kan serumpun gitu ya, mbak-mbak. Saya juga suka itu negara Indonesia. Saya bakalan ke Indonesia nanti ya. Nanti kita tunggu PKP-nya sudah habis ya. Kita main-main ke sana, mbak. Okey, so tengok nah bila kita dah lukis, bezakan bila kita tak concealer ni dengan kita concealer. Ah, sebab tu Bella ajak cek-cek ni suruh concealer. Bella minum apa hari ni? Bella minum hari ni kerang Sabah. Ayo. Sedap kerang abang. Eh kerang abang pula. Kerang sayang. Eh kerang saya kerang Bella. Alah Bella beli kemarin RM10 satu kilo. Hai, saya kening lebat. Ah, boleh ni concealer. Okey, so tengok nah. Okey, kita concealer. Sekejap Bella ajak blend eyeshadow macam mana? Bella ajak pakai foundation macam mana? Bella nak ajak macam mana? Oh ya Muna, terima kasih Muna. Gak capek kak ngomongnya cepet banget. Enggak dong, sudah biasa Nabilanya ya Allah. Nabila sudah biasa, Nabila takut ya Allah. Oke, Zena kita straight. Oke, macam tu. Lain sangat concealer dengan tak concealer kan? Sebab tu Bella suruh hampa concealer. Oke, lepas tu belah bawah kita tarik-tarik. Oke, jangan ni dah. Okay, boleh share-share siapa yang baru tengok. Mbak-mbak di Indonesia juga boleh share. Karena kan mbaknya boleh ngulangin-ngulangin gitu ya. Mbak-mbaknya kena mimi peri enggak? Sayangnya suka sekali sama itu mimi peri. Okay, macam tu. Sahur. Hai Christmas ya. Hai Zeti Amira. Gimana cara nutup komedonya? Komedo tu menatang beru apa? Komando saya tahu. Komedo tu apa ni? Saya pun carut pula ni. Tak cantik banget. Kak cantik banget. Terima kasih Talita. Cantiknya Nurul Ain. Terima kasih Nurul Ain. Okey. Dari atas kita buat turun. Okey, tengok nah. Okey. Macam tu. Hai Taeyang. Taeyang Sunshine. Thank you. Uri nun ko imne manjidoni son. Itu tiba lagu Taeyang. Ayo. Okey, so kita straight je. Okey, hangpa. Oh, tengok lah. Okay. So, kita buat macam tu. Kita rasa macam tak kena. Belah ni nampak besar lagi. Betul tak Bella tahu? Okay. Hampa tolak. Masa ni lah hampa boleh makan. Hampa boleh ejah dia. Kalau hampa rasa macam dia besar, hampa ejah dia. Tak apa. Kita buat dia. Bukan dia buat kita. Kira apa? Mak, buat turun. So, dia akan nampak lagi kecil. Lepas tu pula, kita. Ni dia. Lalu atas dia. Kalau kita rasa macam dia besar, kita lalu atas dia. Ha? Kita buat dia. Bukan dia buat kita. Kira apa? Okay. Belah sini pun lalu sikit. Ah, dia nah. Okey, so kita ejah balik. Belah belakang sama tak? Tinggi dia sama tak? Komedo itu blackhead. Oh, iya, komedonya blackhead. Pakai scrub, mbak. Jika ada komedo tu, ah, pakai scrub. Pakai scrub. Ya, kamu bisa scrub kamu punya muka. Bukan scrub getah tu yang lain. Ayo. Tu getah scrub. Okey, so kita ejah dia. Nampak tak? Kita nak bagi dia sama. Tak adalah sama sangat. Kita macam nak bagi dia lebih kurang. Okay. Siapa nak try, try lah buat macam mana Kak Bella buat. Hampa pun boleh buat kening macam ni. InsyaAllah. Bella, cerita Korea apa yang best? The Legend of the Blue Sea. Weightlifting Fairy Kebokjo. Hotel de Luna. Scratch and Dig on You. Banyak lah. Baik cikgu. Hai Puan Raziana. Okay, siap. Nampak tak? Okay. Kening saya lang. Ha, entah tak apa. Langkawi punya ni. Okay. Nampak tak? Zat, weh aku nak pergi barang kat Hang. Bagi alamat weh, saya pergi Hang try dulu weh. Hang, saya pergi lukuh Hang ikut weh. Siapa dia tu? Oh, Mami. ni. Hang, WhatsApp aku Hang macam tu nombor telefon ku gatai nak eh. Hang, mau kalau gosip tu, WhatsApp laju-laju. Kalau nak pergi barang, tak WhatsApp aku lukuh weh. WhatsApp dah. weh, Mami. Hang ni mencarut lelah aku pula. Apa soal ni? Okay, nampak tak? Okay, siap. Siap, bila kening siap, hampa boleh dah buat netang lain. Fansnya Mimi Peri ternyata, iya. Haa. Bukan sekali. Okay, so siap ada yang tu Bella akan pakai foundation. Okay, so foundation macam biasa, my favorite. Okay, Bella pakai daripada ada dia
Dan. Okay, 1 minute miracle. Okay, 1 minute miracle harga dia cuma RM38 sahaja. Okay, RM38 ni tahan lah. Kalau kata selalunya hampa tonyok hari-hari dalam 2 bulan tu habis lah. Tapi mau kalau cik tonyok sekali-sekala tu dia tahan sampai cik mampu lah. Sebab cik tak tonyok pun muka cik. Okay, cik tengok lah RM38 sahaja ada 3 colour. Okay, ada 3 colour lah. Siapa yang putih, pakai kod VAR. Siapa yang kulit sawo matang, kulit-kulit macam ala-ala awet-awet. Okay, pakai kod klasik. Okay, klasik itu kod natural lah. Siapa yang kulit lagu Kak Bella, yang lambat kotor. Okay, okay. Kulit rebah gulin ni, kita pakai kod 10. Kod 10 ni sangat-sangat cantik. Nah. Okay. Tengok Bella sambil susun kuih. Weh, syoknya kuih apa cik masak tu. Kak Bella ada jual lens tak? Kecantik kening akak. Lens beli dekat Nani Kish. Okay. Tapi hari ni Bella pakai daripada Ida X Nora Danish. Okay. Dia natural. Okay. Ida X Nora Danish Bella pakai hari ni. Okay. So, hampa letak je foundation daripada 1 Minute Miracle. Cik cakap bahasa KL. Awak, kita boleh je. Wah. Okay. Kita letak je ni ha foundation dekat muka kita. Awak tengoklah kita pandai ni cakap KL wak. Okay, kita letak ni kita punya foundation ni. Foundation. Okay, tengoklah Bella pakai daripada 1 Minute Miracle. Tadi tengok Bella ada parut dekat bahagian sini. Bella ada kecelakaan dekat bahagian bawah mata semua ada. Kami dah pakai dah 1 Minute Miracle. Memang cantik. Yes, siapa yang baru beli dia keras sikit bahagian atas lah. Cik kena pusing dulu. Okay, RM38 saja tekan link kat bawah. Memang best seller. Mau Bella pakai juga tapi dia pakai kod klasik dengan fair. Dia campur sebab dia putih weh. Nah. Okay, Bella pakai kod 10 lah sebab kod 10 ni sesuai untuk orang yang kulit hitam manis. Memang cantik. Hampa percaya kalau hampa beli hampa tak tukar dah lah. Okay. Allah, Bella punya span. Oh, ni duduk tangan ni. Cantik ke ni kat Bella? Kuih coklat konflik sedapnya. Cik masak pandai noh. Bella minat lah kat Bella. Kami pun minat kampung duit ajar ni. lawak je hampa. Cuba cakap Kelantan. Oh, boleh gak. Kacik ni. Kau cakap Kelantan ni, kacik ni. Oh, sukalah orang Kelantan ni. Mek Bellanya, dek. Gini lah. Tak ada kerja air kapur-kapur kat. Mekak. Tak ada kerja air kapur-kapur kat. Mekak. Tak ada kerja lain. Lepas tu nanti tok laki tengok. Oh, catik mapuh lah. Bini aku semak je tak segok mapuh. Lepas dia boleh anak lain. Lepas dia belagu kaki. Okay, belagu kaki naik karan. Okay, so kita letak. Nampak tak Bella ada tadi parut. Pi mana parut Bella dia hilang. Bila hampa kata pagi raya ni segok lah kalau hampa pakai foundation 1 minute mereka. Hampa plan. Dia tak payah tarik-tarik hampa dek masuk tatah dia masuk elok dah. Anak tak ada besar, nak boleh hak lain pula. Kain baju tak ada tukar, anak ramai telajak. Nah, dia kalau hujan-hujan belaga kaki dia naik karan tu masalah dia. Okay, tengok blend. Saya pakai kod 10 kat Bella memang best gila. Ya, hampa kulit sama dengan Bella lah tu. Kulit hitam mana, kulit mahal. Kulit kita ni kulit siapa dia? Duk ada lagu kita ni, hantar tak siapa dia lagu kita kulit kita ni. No, Rihanna no. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Lagu dia kan. Dia nyanyi malas-malas je tapi boleh popular yang amat-amat. Dia nyanyi lagu macam tu dia mulut pun tak buka. Tapi popular dia. Yang kita ni menyanyi sampai keluar tekak-tekak keluar nampak tekak Ernie nampak tekak apa dalam. Noh. Okey, nampak. Okay, so kita blend. Okay, dab. Foundation ni memang cantik ya amat-amat. Siapa yang ada jeragat, ada parut, ada natang pori, nak abang kampung. Siapa yang ada tanda lahir apa semua, apa pakai. Dia boleh tutup lah. Lewa lah. Nengok Bella, dan dia macam. Dia macam, hai, assalamualaikum semua. Dia nak masuk dah Rose City tu. Tadi tak masuk Rose City. Tadi muka macam Siti Kasim. So sekarang kita dah, Siti rasa macam Siti dah cantik ya sekarang. Jadi Siti macam nak nyanyi sikit lah untuk awak semua. Ting, ting, tong, ting. Gitu. Okay, so kita blend. Assalamualaikum. Okay, so kita blend. Okay, hai Kak Lia. Cantik bentuk bibir Bella. Terima kasih. Muah. Sayang Aira. Mana lagu kangkung? Lagu apa lagu kangkung tu? Lagu apa weh lagu kangkung?
Kangkung dulu naik, sekarang ni dah turun lagu tu tak? Okey, Blend. Okey, nampak dah muka kita nampak macam tiada celah-celah di muka anda. Iya. Jadi sebab itu saya mensarankan anda semua untuk membeli 999. Ayuk nampak pula. Okey. Hai Jacqueline, cantiknya furnisher 1 minit mereka. Memang cantik Fadilah. Memang cantik. Okey. Ya, kecelakaan yang telah berlaku di muka Bella telah pun hilang. Tak ke mana tidak. Okey, nampak tak? Ya, saya sarankan anda semua untuk dapatkan foundation 1 minute miracle yang berharga RM38 sahaja. Sila tekan link kat bawah. Okey, terima kasih. Okey, so kita blend. Nampak tak? Memang cantik lah. Raya merala kata lagu ni. Mak mentua tengok haram masak tak kerti. Ayak jerang-jerang ayak sekalian cerek-cerek jerang. Sekali dengan cerek-cerek berasap. Okay, tapi apa, tak kerti? Masak nasi tak kerti? Tapi mukalah segak tatara ni, mak mentua kata, tak apalah kira belakang hak tu. Segak tatara ni, RM50,000. Tidak mohon. Okay. So, siap dah yang tu. Foundation ni malah lawa lah. Tadi ni muka Bella tak semengah. Nampak dia dandan macam, jalan anda sedah pun diturak. Dah pun diturak muka anda. Tengok lah. Lorak gandu Bella boleh kat. Awak apa ni? Weh Natai mu nak pergi mana Natai? Teh bodoh mak gila lah. Okay, siap dah yang tu. Bella akan pakai kod fair. Bella buat kelas kat Penang ambil kat legend model. Boleh. Kak Bella dah jual set makeup ke? Ada Najah tekan link kat bawah. Okay, so Bella akan pakai Anas kod fair. Okay, tak sad ni kalau perasan Bella pakai kat kening kod send. Okay, kod send. Ingat masuk dalam pala hamba kod send. Yang bawah mata kita pakai kod fair. Okay, hi Francisco. Habis muka saya jerawat batu. Okay, so Bella ambil je kod fair. Kita letak bawah mata kita. Okay, kod fair ni akan mencerahkan bahagian bawah mata. Okay, sebab apa Bella kata kena cerahkan bahagian bawah mata, baru mata kita nampak macam segak. Dia tak ada lah nampak gelap bawah mata macam kata dengan awal senandung ni tu. Okay, letak sini sikit. Sini sikit sahaja sebab Bella punya day ni kecil. Okay, aduhlah Bella kerah perut tengok hang. Nampak lah. Ajar. Cantiklah. Hampa try buat insyaAllah. Saya Bella ajar hampa macam mana nak blend. Macam mana nak bagi ni. Okay. Hampa ambil bucu hampa punya beauty blender. Bella pakai daripada Okaya lah. Moi Moi Sponge. RM2.39. Bukan satu. Dua. Dua lah. Hai Ana. RM2.39. Tekan link kat bawah. Okay. Kita blend. Lawa keding dia. Terima kasih. Okay. Kita blend. Okay. Blend tu bagi dia cantik sampai ke bawah sini lah. Okay. Blend. Okay, dia akan nampak cerah bawah sini. Dulu cerah saya foundation. Lepas tengok Bella pakai, sumpah tak cari lain. Memang elok. Ya Allah, Bella ni orang yang cerewet yang amat-amat buat makeup ni. Bella takkan syurkan dekat hampa kalau tak elok. Bella memang akan check dulu. Kalau Bella pakai, Bella kalau hampa perasan lah. Bella jenis tak tukar sangat barang Bella. Sebab Bella tak suka. Kalau barang hak Bella tak suka, Bella takkan jual, Bella takkan review. Kalau tak, tekan link kat bawah siapa nak beli foundation tak sad. Memang cantik 1 minit mereka RM38 sahaja. Kita tengok. Kita tak. Okay. Concealer Anas RM35 je. Dakta Suamna Pon. Apa tu? Awak tag kawan awak je. Asik. Kod apa bawah mata? Kod send. Kat bawah mata kod fair. F-A-I-R. Jangan pakai kod send. Saya kuning. Pandai Bella soal. Thank you. Boleh aja shading? Boleh. Angin. Okay, tengok lah. Foundation 1 minit mereka cantik sayang. Tengok. Okay. Lalu patah. Lalu patah. Uringa yare teri hawa keju kese. Macam tu. Okay. So, siap ada yang tu. Bella akan ambil. Ngomong apa kamu? Ngomong-ngomongnya. Ngomong aja. Okay. So, Bella akan letak Bella punya lip matte. Okay. Bella pakai lip matte Bella daripada House Cosmetic. Bella akan ambil Kod Farah. Kod Farah ni kalau letak kat pipi sangat-sangat cantik. Dia nampak colour dia tu macam natural. Okay. Sebab hari ni kita nak buat look pink-pink sikit. So, kita letak. Bella jenis setia. Yo. Kalau lelaki tak setia lah ni. Setia tengok pauk-pauk Korea je. Okay. Tengok lah. Kita letak Kod Farah. Okay, Bella pakai daripada House Cosmetic Lip Matte lah. Yang ni memang best. Sebab dia walaupun letak kat pipi, dia jenis cepat nak blend. Nampak? Kadang tu bila kita pakai silap, dia jenis kerah. Bila kita blend tu, dia tak naik. Okay, kita letak. Okay, senyum sikit. Letak atas pipi kita. Betul-betul atas buah pipi lah ni. Buah pipi. Ni kita panggil buah pipi. Kalau hak ni buah tangan. Okay, letak sini. Okay. Hai, Ana Idrus. Thank you, sayang. Ana, tulis banyak. Belum ngasih saya kau boleh baca, cik nak. Terima kasih sayang. Hai Anggi Marina. Akak selalu caput atas hidung. Okay, tengok lah. Dia nampak macam,
ayam. Pipi ayam macam dengan apple-apple manis gitu. Nampak tak dia macam. Kita pun senyum betul kat lelaki kita. Okay. Hampa kena belilah. Okay, yang ni ikut Farah. RM25 saja satu. Okay, letak kat bibir macam biasa. Tak boleh tunjuk kat hampa. Okay, harga dia cuma RM25 sahaja. Okay, siapa yang beli lebih pada satu batang, kira dua batang, kita bagi free post. Walaupun hampa duduk Sabah Sarawak. Sabah Sarawak pun free post. Untuk limit saja nah. Kalau barang lain kena post lah. Kena banyak post lah. Limit saja. Lawa. Mana lawa? Oh tu dia perlu hantar apa rantai mai kat Bella sat Bella tengok. Biar rantai mai raya. Okey so siap dah yang tu Bella akan tunjuk dekat hampa. Okey siapa dia yang ada masalah crack bawah mata? Okey tengok nah. Kita punya mata bila kita kelipuk mata kita tu. Okey kelipuk tu maksud buka mata pimai-pimai lah. Okey hampa tengok nah kita ada garis dekat sini sat bila buat bagi nampak ke. Ni. Ni garis ni. Nampak tak tu? Okey. Bella tunjuk betul-betul. Ni garis ni bila kata hangpa tak letak bedak dekat situ, okey, bedak yang jenis gebu, bedak halus, dia akan crack. Okey, satu lagi tepi ni. Ni tepi ni. Hangpa sat screenshot aku katok hangpa tengok. Ni, hangpa tengoklah. Ni, tepi ni dia akan pecah. Satu lagi tempat kenyeh. Bila kita kenyeh lama-lama dekat sini ni dia akan pecah. Okey, cara dia ambil loose powder. Okey, Bella pakai loose powder daripada Mili Kosmetik lah. Ni Mili, okey, nampak lah. Mili Kosmetik. Bella ni dah cantik kelakar. Allah, mak Bella berbual masa Bella buat lawak kat hampa. Tak tahulah. Hai, Dinda. Okey, tengok lah. Okey. Loose powder dia, ya Allah. Gebu. Tengok Bella tunjuk. Gebu je. Ni produk daripada Korea. Dia buat di Korea lah. Manufactured daripada Korea. Okey, tengok lah. Kita letak. Okey, kita ambil menggunakan kita punya span. Jangan risau kalau banyak. Jangan risau. Dia memang akan hilang sekejap lagi. Sebab dia bukanlah jenis lekat tu, color dia lekat tak. Dia akan hilang sebab dia translucent. Hampa tak translucent tu nak tampak. Translucent tu maksud dia akan hilang sekejap lagi. Dia transparent. Faham tak? Okay, letak. Ambil tak sorok. Kira banyak tak banyak. Ambil je. Kira apa? Memang mula-mula nampak celutung. Muka putih tangan hitam ni abang. Memang mana muka saya putih tangan hitam? Sebiji-sebiji tangan saya muka macam dengan tangan saya. Memang mana tangan saya hitam? Sama je abang buta ke apa? Kan abang posa abang jadi ilusi. Abang ni saya tak Iwan Cowboy. Saya ni tak marah kat orang sajalah. Tak marah kat abang pun. Saya melawak je kat abang ni. Tapi itulah. Beza tangan dengan muka beza. Tak mana abang buta ke apa? Nampak tak sama? Ayat semayang. Macam-macam lah orang jantan ni. Memang mana jantan pokok masam ni? Nama. Okey, kita letak. Hai, Assalamualaikum Anggi. Okey, Bella nak ajak hampa ni. Saat kita block dululah sebab Bella gaduh nak bergaduh dengan dia. Okey, so hampa tengok lah. Okey, kita tengok. Okey, kita letak bawah mata. Lepas tu kita letak tepi hidung kita. Okey, yang ni yang akan tolong hampa daripada crack-crack tu. Nampak? Okey, letak. Okey, letak dekat tempat renyih. Tempat renyih ni tang ni. Ni, renyih. Memang lah ni nampak celutung. Macam Transformer Bella. Ayuh. Macam X-Men Bella pak. Kita tengok lah. Aku dah macam salah seorang pengikut Thanos dah. Nah, tengok lah. Letak kat situ saja pun boleh. Dia gebu. Dia tak selepung. Jangan risau. Jantan pokok masam. Pada muka lah. Masuk gila perempuan lah. Aku ada hari. Bella kadang ada hari. Bella tak marah. Ada hari aku ngamuk. Jaga baik. Okay, so tengok lah. Okay, kita letak dulu lagu tu. Lepas tu kita tunggu. Tunggulah tu. Okay, tak payahlah tunggu. Ambil lah compact powder sambil-sambil tu. Okay, Bella pakai compact powder daripada Mili juga. Okay, compact powder pun Bella pakai Mili. Wangi tak bawa pandai? Wangi. Bella geram lah tu. Aku marah orang tu. Okay, ni brush pun Bella ada join lah. Okay, brush ni memang senang. Apa nak letak blusher boleh. Nak buang ni pun boleh. Nak bohon ni pun semua boleh lah. Okay, Bella pakai compact powder daripada Mili. Okay, kita tatah-tatah. Ni kita set lah. Sebab bila kita tak set, bila kita pegang muka kita, dia akan melekat sikit lah. Sebab foundation ni sifat dia. Sifat dia jenis oil lah. Okay. So, bila kita set dengan powder, kita pegang. Dia tak lekat kat tangan, tak lekat dekat muka, tak lekat. Makeup nak pergi perang kan tu? Ni kan perang ni, bukan nak pergi perang ni, abang kat lima. Nak pergi buka bosok, mak mentuh kan? Sebab nak rampas lelaki kan? Faham tak? Hai Rabona Sabri. Hai Syah. Sayang. Dia pun katakan, ay sayang. Gitu.
Okay, kita letak. Itulah jantan poyo kan. Biasalah hampa. Dia lah suka laki-laki yang sporting. Yang masuklah kita pun macam hai gitu pun okey lah awaknya. Hah? Dia pun sembang hebat. Hey, tak mau perempuan mekat-mekat. Dia pun kata guna. Kami ni suka buat lah perempuan ni muka natural. Ni! Hang tak tengok muka natural tu. Muka natural makin tidur. Ya elok penuh muka. Hak tu muka natural dia hang tak tahu. Hah? Muka dia baru lepas keluar pada jamban. Keluar berok tu macam muka aku tu. Macam tu jugalah. Hah? Apa faham tak? Tok Sa duduk natural sangat lo. Kalau jenis makeup segok, hak jenis muka ni lupa tu boleh tak mau kat hang lah. Kalau natural segok lah kau tak tu. Apa faham tak? Hah? Amboi, nak hak natural hak segok asal. Ni! Hang pun kalau kata tak makeup muka sebab hang jantan, hang tak boleh makeup muka hang pun tak semengguh. Hang tak usah duduk pakai. Aku dah lepas bosa ni. Lawak lah. Bila lawak. Dia pun tak mau perempuan makeup-makeup ni. Tapi nampak perempuan lalu kot pada bazak malam. Kot mana bazak nampak perempuan mulut merah menyala pakai eyeshadow. Ni, pala dia pun musin. Wiong pi kot belakang. Pala, pala. Pala pusing 30 darjah. Pusing. 30, 360. Pusing, pala-pala. Belagoh habis kalau jumpa tiang tak pam belagoh tiang. Ambui. Oh, tu aku tengah poso-poso ni aku nak marah orang. Dah lawak dah. Okey. Hai Syahida, hai Nur Azwani. Okey. So bila kita dah set, kita buang. Ambui, nak hak natural. Natural kepala pungkok ha, natural. Ha nah, bela marah lah tu. Lawak je bela ni sajalah. Poso, poso. Poso-poso. Okey, buang. Batal poso aku sekejap. Nampak tak bila kita buang, dia gebu. Dia gebu je. Ah, dah. Lawa lah. First time dekat Bella Mara. Amboi. Natural sangat lah datang. Ha? Okay, buang. Okay, buang kita punya powder. Nampak tak powder tu akan keluar and then muka kita akan gerebu segerebas. Okay. Sekali lagi bila nak abang. Harga dia RM65. Tapi Bella bagi offer kat hampa RM35 saja. Beli siap-siap 2-3 ketui. RM35. Nanti harga RM65 balik mahal. Hampa beli pula. RM35 je. Tekan link kat bawah. Ni powder hak Bella letak kat muka Bella segak mampus ni. RM35 je. Tekan link kat bawah. RM35 lah. Siapa nak beli loose powder Bella pakai segak mampus tak sah. Hai Yumi Ramadhani. Nampak? Dia gebur lah. Aku senandungkan lagu untukmu yang jauh di mata dan aku kirimkan. Ha, macam tu. Okay. No, sambil barat. Macam tu. Okay. So, hampa jangan lupa beli lah. Okay, berah ni pun kita dah jual. Okay, tekan link kat bawah. Sagi batai pun tu lah. Batai kayang. Okay, tengok. Anak kami hello kat hampa. Hai Khairul Ashra. Assalamualaikum anak sayang. Sayang, sayang sihat. Puasa tak Khairul? Ha? Puasa tak cik? Sebab tu bini dia tak makeup. Sebab tu jealous. Ayo. Sebab bini dia tak makeup. Okay, kita tengok lah. Mana? Hampa try buat. Macam mana Bella buat. Hampa tengok bila base makeup hampa cantik macam ni. Kira dia kemas macam ni. Hampa tunggu makeup hampa memang segak. Ha? Orang sebelah tengok. Oh. Oi, selalu muka cakap buruk. Ah ni degak. Nah, okey, so siap dah yang tu, Bella akan ajak hangpa untuk shading hidung. Okey, siapa dia yang tak reti shading hidung? Siapa dia? Seperti ah yang tak reti shading hidung tu Bella nak ajak kat hangpa. Hai Amira, hai Nurizia, hangpa share-share je. Lepas tu hangpa nganga tunggu Bella sampai habis. Tak letak eyeshadow pun dah segak. Tu lah kata tu. Ah celawak ah. Ah, sampai bila offer? Sampai ada stok lah. Okey, so Bella akan ambil shading. Okey, Bella pakai daripada Okaya lah. Bella poso poso. Okay, tak apa. Bella biasa dah cakap. Bella tak kering tekak. Okay, tengok lah. Okay, Bella pakai daripada Okaya. Brush shading dia. Brush apa dah. Berui. Okay, so kita straight. Okay, tengok. Tak saat ni, kita start ke ni, kita kat sini. Betul tak? Betul tak Bella tanya? Okay, sama juga lalu dekat bahagian situ. Allah, senang kan eh? Sebab tu titik tu penting tak saat ni. Tak penat cakap banyak dok. Nah, compact mili RM63. Okay, straight. Okay, straight. Straight lah. Tak usah duduk corner. Tak nak simpang. Ha, straight. Lalu simpang mana? Simpang Anggam. Okay, straight. Bella komen kami tak naik. Hai, Cahaya. Kak Bella sebut nama kita. Hai, Tika. Mbak Bella cantik sam dari Aceh. Hai, orang Aceh. Apa khabar? Mbak ada hati kamu. Nan sia-sia lon mita. Tak lagi sakiti ulu hati. Ha, lagu orang Aceh. Okay, straight. Mana ada adek
Bibik tu tak payah letak lipstick. Sis dah tengok bentuk cantik. Terima kasih. Hai Kak Nisa. Thank you Kak Nisa tengok Bella. Segan aku. Okay straight. Betul cikgu. Okay straight. Tak suruh kau nak katok tangan hang. Straight nah. Okay ni kita nak bagi hidung kita nak mancung lah. Sebab hidung Bella ni jenis takura. Dia duduk tak duduk dia lalu. Ni tayar dua biji. Ni bumbung. Nampak hidung Bella macam takura. Ni bumbung. Ni tayar. Dia kalau dia lalu betul. Ni. Nampak. So kita nak bagi tak nampak macam takura atau straight. Bella panggil ku Arisha Nasuha. Hai ku Arisha Nasuha. Apa khabar? Shading apa kak pakai? Bella pakai Fenty Beauty. Fenty Beauty. Okay, straight. Okay, straight. Lepas tu kat sini baru hampa blend pakai brush ni. Kat hampa punya kening. Ha, nampakkan kak weh. Nampak weh? Sorry weh. Nampak. Kami pun jawab betik. Bila sopa kat Bella duduk depan muka. Sungguh kat eh. Awaknya tak apa lah. Kita macam nyembang lah. Baru sudah masak letih. Ha, masak apa weh? Kak Bella suruh lelaki Bella rendam kerang tadi. Oh, abang, kerang ayang. Kerang ayang pula. Kerang Sabah sayang. Sayang beli kerang tadi. Abang, sedapnya kerang sayang. Ayo. Okay, kita straight. Hari ni kita masak kerang Sabah besar-besar hari ni. Tengok banyak kali video lapar nak mampu. Lapar nak mampus. Saya lapar nak mampus. Macam tu. Lapar nak mampus. Cakap gitu. Dia tak tahu aku nak mampus tak tahu. Okay straight. Weh gelok saja hari ni ya. Weh batal pun sawai gelok selalu. Hai Nur Alia. Okay so kita. Okay straightkan bagian sini. Dia baru nampak kata hidung Bella Park. Tak sat Bella Park macam tak ada hidung. Dah. Dia lawa lah. Dah nak. Hai Assalamualaikum Siti. Siti Kasim. Siti Kasim pula. Saya Siti Nur Haliza. Siti Kasim. Siti Kasim tu adik ipak saya. Tiba. Okay so siap ada yang tu. Jila kehang kerang. Ha lah kerang Sabah ayang. Okay so siap ada yang tu. Okay kemarin kita tak shading pipi betul tak? Hari ni Bella nak ajak sikit kita shading pipi. Oh rendang daging sedapnya. Kami daging ada. Daging tu siapa nak edi lembu balik dah dalam kami macam TH lama dah. Rasanya daging tu duk tak duk tumbuh jadi lembu sekejap. Lama sangat duk dalam TH Bella. Tata duk tak duk ada lembu dalam TH sekejap. No. Apalagi esok kita buat rendang. Okay, so siap ada yang tu, kita akan shading pipi kita. Sedapnya kerang, kan? Bella suka kerang. Okay, siap nak? Bella nak ambil Bella punya brush shading. Allah, kalau cari ni memang tak jumpa hampa, weh. Tak kentut, sungguh punya belambak brush tak tahu pita mana habis. Ya Robi, Assalamualaikum. Tak ada seketul ni pergi mana ni? Ni kita ambil brush ni lah. Brush daripada Datuk Siti ni. Okay, kita pakai APX Siti. Buat suara lagu tu, ya. Hudoh buat suara lagi tu. Hai kak boleh pilih nama saya. Hai Bella dah terlepas malam. Ya kak. Tak apa tak apa. Okay. So Bella nak ajak hampa. Macam mana kita nak shading pipi. Okay. Bella shading menggunakan Fenty Beauty. Okay. Kalau hampa nak guna yang lain pun boleh. Baru masuklah Bella. Ya tak apa. Alian ni tak apa. Jadi lembu balik aku punya daging. Okay Bella ambil. Kak Bella nyanyi sikit. Hati ketipak ketipung berlagu canggung. Bila hati berlagu rindu siapa nak tangguh. Okay so kita shading pipi kita. Okay siapa yang tak hati shading pipi tarik macam ni. Okay tarik daripada sini. Okay. Turun kat lekuk tu. Okay ni untuk orang muka tembam lah. Kita nak bagi dia cangkung. Asyangkung. Di ketipat ketipung pipi cangkung. Okay, lepas tu kita buat bagian dagu pula. Berapa jam? Ni kerah bentuk suami tunggu. Tak ada lah, Bella selalu kalau make up sendiri setengah jam je. Ni sebab Bella ajak orang, dia lambat lah sikit. Okay, dagu lalu kat sini. Kalau kurih kena shading juga ke? Kalau nak definekan feature muka, boleh shading. Tapi shading dia lain lah, tak sama macam orang muka bulat lah. Okay, Bella, ya, awak tanya apa sayang? Sorry lah, banyak sangat. Soalan je kat Bella tak ada macam. Baru semalam makan kerang sedap. Sedap tanpa ayam tau. Kerang tu. Awak kerang tu tak ada ayam. Sana Bella luk lak sama lah. Seronok Bella. Hai Asma. Alah. Okay lalu sini. Nyanyi remala kak. Sesungguhnya berkasihlah di antara manusia. Alah. Okay, nampak tak muka kita kalau kita shading? Bezakan sebelah sini dengan sebelah sini. Dia akan nampak lagi kecil sebelah sini lah. Okay, dia akan nampak lagi kecil.
Okay, Sat nak Bella nak tengok Bella punya blusher mana Sat. Alah, aku malah nak mangkit dah ni. Hai Dennis, tengok. Kecil lah. Okay, sebelah lagi. Buat kerabu pun sedap kerang. Dia tak ada kerabu lah kot. Oi, tak jadi sambal je lah kerang tu. Sat-sat, weh, pasal apa panel Bella gelap ni? Jom. Jom eh. Okay. Siapa pakai Oppo Reno kat sini? Bella nak beli Oppo Reno ni. Hari posa weh. Nyanyi macam Siti Nurhaliza suara. Terima kasih. Tutorial alisnya kak. Sudah tutorial kak Bella sudah buat dong. Tadi masa awal-awalnya kak Bella sudah ngajarin gimana mau itu ngukir kita punya apa alisnya. Oke, okay, tapi iya kamu bisa ngulangin ini video ya. Lepas ini videonya bakalan ada di Facebook Bella Pak gitu ya. Oke. Okay? Aku kabuk berenggut kursi pita jaga abang Awi. Abang okey ke weh? Salam kat Diana. Hang berenggut tang tu tak apa. Hang berenggut tang lain je. Abang duk sakit tu. Okey, kita buat ni. Hang berenggut kursi tak apa. Ni yang rambut abang. Rambut abang. Lagi kawan tu sakit, sakit lagi. Amboi mancung eh. Ha. Okey, so kita shading. Okey, boleh share-share ni bila nak ajak eyeshadow pula. Nampak tak? Nampak kecil lah sikit muka kita. Dia tak ada lah besar talam macam tak sat ni. Muka macam Siti. Hai, assalamualaikum. Saya Siti Nurhaliza. Siti, hendaklah, hendak. Ku hendak. Tiba. Okay, so siap dah yang tu. Okay, sabar boleh. Okay, kita nak buat bahagian mata kita. Okay, so yang tak sat ni, bekas-bekas concealer tu tolong blend. Kalau hampa biar tu sat lagi, dia jadi kelorah Batman. Hampa kena boh. Ha, kelorah hebau, kelorah Batman dia jadi. Ya, hampa kena letak dulu. Okay, so bila hampa letak lagu tu, bagi dia blend to the band. Okay. Alamak, Mama masuklah. Hai, Mama. Hafiz Muhammad. Mama I. Okay, Mama Pavilion. Okay, so siap dah yang tu. Okay, kita akan blend kita punya eyeshadow. Okay, so untuk siapa yang tak reti buat eyeshadow, ni eyeshadow basic lah. Kira macam orang yang kita macam baru-baru, macam Bella lah. Kita macam tak ada lah pandai sangat kan macam tu. Lepas ni terus simpan video ni dalam phone. Ha, simpan lah, nanti boleh buat balik. Cantik, hangat. Terima kasih. Nanti hampa ni, Oppo Reno 2 best. Okay, Bella beli. Sebab Bella nak untuk live je. Sebab iPhone XS ni dah cantik dah. Okay, so Bella akan ambil color basic dulu. Okay, Bella akan ambil kod Adam. Meluat dengan hang ni lawak sungguh. Okay, kita ambil kod Adam ni. Adam tu nama tuan ku. Macam mana dah letak tang ni? Kami pula bagi nak Oppo Reno ke Samsung P30 tu kan? Bella pun duk tengah fikir ni. Sebab ada orang nak join. Dia baru pakai je. Lepas tu dia nak join kat Bella. Hah? Okay, blend. Okay, siapa yang tak kerti blend eyeshadow, letak-letak colour tu, hang pusing, berahang. Hang nak pusing kosong ke? Hang nak pusing huruf S ke? Hang nak pusing huruf O ke? Hang pusing. Hang jangan duk buat I je. Duk titik pi titik mai sekejap ni mampu. Okay, pusing. Pusing, berahang. Okay, tak kerti nak pusing sampai takat mana. Ni hang tolak mata hang, dia terkelom takat tu. Hang main takat tu je. Hang tak usah duk naik sampai atas kening hang. Sekejap lagi lekas tu yang jadi nampak macam kena tumbuk tu. Hah? Buat next sikit lagu ni. Ah, takat ni je. Sebelah Pro Max plug bell. Oh, boy datang apa tu? iPhone ke? Bella tak main iPhone weh. Kak, Bella nak beli Android. Sebab iPhone buat live dia lawan cahaya sikit. Bila kita pakai tudung kalau cerah dia lawan. Sebab sebelum ni Bella pakai Vivo dia tak lawan. Puih, bau gila hang. Dah pro puja hati. Alah, gatai lah Hafiz ni. Awak tu yang pandai makeup pandai ni. Pijak leher tu. Hang pernah kena pijak leher dia Hafiz. Kau hang tak ada lehak mai aku nak pijak belakang lutut. Eh? Tak ada suara dia macam siapa Hafiz Muhammad. Suara dia macam Datuk Rizalman. Aku cakap dengan dia aku macam cakap Datuk Rizalman. Okay, buat macam ni. Okay, pusing dekat bahagian mata tu. Ni Bella ambil color paling lembut sekali dekat palette Okaya. Hang tak usah duk pusing lagu mana hang duk pusing blender kalau lagu mana hang pusing lagu tu je pusing. Pimai. Ni Bella pakai Okaya juga. Okaya punya brush memang cantik lah Okaya. Sebab tu dia kaya. Okay, blend. Hampa ni best. Hampa ni tapi best. Terima kasih. Kau sebut nama saya. Hai Ryan. Kalau kelopak mata kecil macam mana? Kelopak kecil pun buat macam biasa je. Jangan lebih daripada atas tu. Cik tolak mata cik. Ah, kat situ je. Bila buah gigi boleh guna tak? Ha? Ah, buah gigi. Yang guna buah jamban. Okay, blend. Hai Risma. Boleh ya buah gigi? Buat apa? Buka apa hari ni? Bella ke? Bella kerang Sabah hari ni. Okay, so kita blend. Okay, nampak tak? Walaupun satu colour, dia macam... nah? Dil curale ho jaan
से चेहरे वाले दिल चुरा ले हो चांद से चेहरे वाले दिन Oh, dia nak jadi Aju Rampal lah. Okay, so siap dah satu color. Okay, lepas pada tu, tak saat ni kita pakai berah besar. Okay, berah besar sikit lah daripada tahap yang kecil sikit ni. Okay, bila pakai berah okaya nah. Okay, saat bila nak cari berah bela. Berah bela memang lah dia ada kaki. Oh, maaf, berah hantuk tak pelahan. Aduh dia. Okay, lepas tu bila ambil berah kecil. Cantik lah. Hai, segok eh. Walaupun satu color baru matahan. Mau tau lah lawak weh. Okay, lepas tu Bella akan ambil color maroon. Okay, macam ni. Kod mozzarella. Okay. Nak masak apa kerang tu? Kerang tu masak ayam. Okay, Bella akan start masukkan color maroon. Kakak. Okay, kakak ambil belakang. Kak blend. Okay, blend masuk. Ah, ni untuk kita combinekan color merah-merah sikit kat mata kita. Kalau macam baju kalau merun, oh lecuk. Nah, kalau baju merun, aum, cantiknya kakak. Selalu raya kakak saya tak perasan kakak dengan mak mentua kakak nampak sama aja. So raya tahun ni kakak cantik nah, kakak make up tahun ni. Okay. Bella cantik sangat, tak siap lagi dah cantik. Oppo Reno tu best, okay. Bella bukan untuk kamera ke apa sebab Bella dah ada kamera. Bella nak ambil untuk live aja. Sebab Bella punya iPhone dia color dia tu lawan cahaya bila Bella live. Kamera semua cantik tapi live tu dia lawan cahaya. Okay, blend. Okay, ambil je color maroon, blend bahagian belakang. Ah, mata kakak nak. Dinara. Kan, ni kita nyanyi Melayu lah. Bukanlah. Getaran jiwa melanda hatiku. Oh, Saloma. Okay, nah kita blend. Okay. Betul eh? Sungguh kat lah. Tu sipu kami duduk dalam ni mati aku. Tu nak tengok Amin kat Nisa. Pijak lihat kat Nisa ni. Pakai putih jadi kelam. Betul tak kat Nisa tu yang aku kata tu. Tak kat gamak pun kelam eh. Itu yang aku macam, ish, aku nak beli kat satu. Oppo sebelah okay juga. Ya kau? Thank you Hazila. Dek nak tidur. Okay, siap dah yang tu. Dia nampak macam bunga sakura dalam mata kita. Okay, bila dah siap dah yang tu, kita ambil balik brush color hat tak sat. Okay, kita ambil color edam tak sat ni, kita letak bawah mata kita. Nah. Okay, kita letak bahagian bawah mata macam tu. Ya Allah, cantik sangat. Sungguh ke? Alamak. Okay, kita ambil balik dua color. Okay. Aduh, lama tak praktis makeup sejak PKP tak sentuh barang makeup. Oh, ya ke? Pasal apa? Pencin ke? Lagu Thai lah, lagu Thai no. Cik nyanyi kat hamba nah. Leo pi kalim no ra sau pat sau no bra sau no ra le i chai. You don't say oh ko e loi. ไม่ทำสัญญาบอกไม่บอกมาหลบมาคุณยายกูเสียบเอามาโอเคสุดเสียดแล้วนั่นตู้คิดตามไปบัลลีคัลเลอร์มารุนตักซัดเบลล่ามาสิกาดิสหรือจันดาอะดูมาอะบังเอ๋ยเลือกยังแมนนะผู้ราวันอ๋อเท่าจันดาอ่ะฉันตู้คิดตีกูอะบังถ้าอะบังคัตเซจันดาซาลาห์ล่ะไอ้โอเคตอกวันนั่นตู้อู้นะโอเคอาจารินค่ะอย่าอาจารินอากูBibirmu saksi. Tak siap lagi nampak gebu ngasih. Ni bila ajak ni. Apa buat lah tengok. Okay, kita buat macam tu. Cantik nak. Ni kalau kata baju hampa kalau merun oh, masuk cantik. Okay, blend-blend sikit. Kita tak mau bagi dia jadi sekerat. Okay, lepas tu ambil balik berah besar. Lagu ngongeng-ngongeng bila. Jelen kingkong, melen tintong, melen nengkongkeng, melen pimpong, melen tonteng, ngongeng-ngongeng, ciwita. Bila tak betul pun jadi dengar bunyi macam. Okay, siap dah yang tu. Cantik color dia. Boleh nanti ajak Kak Chris? Boleh. Okay, so kita akan ambil color gelap sikit lagi. Okay, merun gelap. Bella akan gelapkan bahagian soket mata Bella. Okay. Hak ni tak mau buat pun tak apa. Kalau nak buat boleh lah. Cantik sikit lagi. Elok lah mata hang saya kak. Oh, ngasih kak. Hang tak kerja. Duduk tak duduk lama. Lelah aku selalu hang kan nak duduk lama-lama hang.
Akak make up tak datang bulan je. Oh ya kak. Boleh pula. Patient kan? Ada juga orang patient apa orang panggil. Kita senang sikit kan sebab tak payah nak solat. So senang sikit kot. Kami kalau buat shadow mata mesti selesai habis bawah. Oh, seliak tu nak tahu apa? Okay macam tu. Ah, dia gelap sikit bahagian belakang ni lagi cantik lah. Okay. Hai Suraya. Okay, gelap sikit bahagian bawah. Duk balut lepak weh. Weh sedapnya lepak apa hang buat? Lepak lepak ubi ke lepak apa kau balut dekat? Tu dia kelakar belum Bella nyanyi lagu King Kong. Bella buat lagu Rucing masa make up. Tadi Bella ajar dah. Lagi tengok balik. Syam, Syam nak beli produk. Malam ni kami reply. Sat tau. Sabak tau. Okay. Lambat sikit lah minta maaf lah. Kami dua orang je. Banyak gila WhatsApp. Sat tunggu sat je. Lepas tu WhatsApp pula Dekno yang balas. Macam WhatsApp Bella baru Bella yang balas. Okay siap. Ingatkan lampu je ada soket. Mata ada soket. Ya ada soket. Okay siap dah yang tu. Okay, kalau kata hampa nak biar macam ni pun cantik. Kalau hampa nak letak glitter-glitter sikit pun boleh. Macam bling-bling kan. Contohlah kata Bella, Bella nak letak kod telegio ni. Okay, kita ambil sikit. Kita letak kat depan. Kalau kita nak letak lah. Kalau kata kita rasa macam nak bling-bling sikit. Kita ambil. Ni Bella pakai palette Okaya. Woo! Oh, raya. Mu kalau kata lagu ni. Kangkau bat hang. Pak Wo lama hak mana tinggal. Masa kata muka hang macam roti tanai dulu ni. Boleh main balik eh. Nah, letak. Hai Kak Fifi, thank you Kak Fifi. Tengok Bella. Awak yang sipu-sipu masuk tengok segan. Ketok nah. Wah, nampak macam lampu lilam nak. Oh, jadi malam raya Bella pak. Memang cantik weh, memang cantik. I'm a bad liar. Bad liar. Now you know. Oh, cantik dah kalau kalau raya ni hampa buat macam ni insya-Allah. Okey, siap dah yang tu kita akan ajak pakai eyeliner. Okey, eyeliner Bella pakai daripada Go Girls. Okey, Go Girls. Okey, eyeliner Go Girls. Okey, boleh tengoklah Bella pakai. Okey, eyeliner Go Girls ni senang gila-gila nak lukis. Bella hang macam mana? Macam roti canai. Macam-macam lah, macam roti canai betul lah. Okey. So kita ambil. Okey, kita pakai Go Girls eyeliner. Okey, kita tarik bahagian belakang dulu. Siapa yang nak buat wing eyeliner tak reti, tarik belah pungkok dia dulu. Ni ekor, kita panggil ekor nak terbang. Letak bahagian belakang dulu. Okey, letak macam tu baru hang tarik. Tarik masuk. Dah lah lawa nah. RM25 je. Okey. Hai dia. Tak apa kening tak balance, saya ikat belah ejah balik belah depan. Saya kita nak sikat. Sebab belagang dengan eyeshadow pula foundation. Kat Bella tak ejah pun. Okay, kita tarik. Okay, eyeliner ni memang senang gila-gila nak lukis. Dia tajam elok. Lepas tu dia tak sememeh. Dia tak kotak lah. Okay. Okay, RM25 je. Tekan link kat bawah, tengok. Bella hantar ni Bad Romance. Caught in the bad romance. Tak hati lah herama Malaysia aku. Jadi kot lane ni. Okay, buat bahagian ekor dulu. Lepas tu tarik masuk dalam. Okay, bila pakai goggles Black Dex eyeliner. Goggles Malaysia HQ. Okay, RM25 sahaja. Irfan, kat bila live sayang? Kat bila simpan sayang? Okay, tarik. Kak Bella tak tengok cermin lah. Memang senang. Nah, Kak Bella pakai lens daripada Ida X Nora Danish. RM49. Boleh cari dekat Facebook Beauty by Ada. Facebook pula. IG. Ni ha, Nora Danish punya. Okay. Ida X Nora Danish. Yang ni yang Nora Danish selalu pakai tu. Kalau coklat. Color ni cantik gila kalau raya. Sebab mata kita tak nak nampak melampau sangat. Okay, macam tu. Okay, ni Bella tambah bagi dia tebal sikit je. Ra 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 a a Roma Roma ma. Nah, Roma ke? Norma ke? Eyeliner tahan lama berapa lama? Apa dia yang tahan tu sayang? Tahan kat mata ke? Tahan kat dalam ni ke? Okay, siap.
Okay, siapa nak beli RM25 sahaja tekan link kat bawah. Lagu best Bella, nak lagu apa? Okay, kita nak letak blusher. Okay, Bella, okay, Bella apa siap-siap dah. Mascara dengan bulu mata Bella pakai last sekali. Sebab Bella memang jenis tu, Bella tak tahu pasal apa. Bella pakai last sekali lah. So, tolong tolong faham lah. Kadang-kadang dia duduk komen, Bella awak tak pakai mascara, awak tak pakai mascara. Saat lah Bella pakai last sekali. Lain saya kena beli ada power. Bella pun ada power ni. Power 400, Bella mata tak nampak. Ha, Nora Danish punya. Okay, so siap dah yang tu. Bella akan pakai highlight. Okay, so siapa yang tak reti, ambil highlight. Best for you, thank you so much Nia. Okay, ambil highlight. Okay, ambil highlight. Letak betul-betul depan kita punya bahagian mata ni. Ni kita buat take mata lah. Baru mata kita nampak efek menangis tu. Ayuk. Dia macam baru lepas teriak. Okay. Okay, Bella tengok. Siapa dia? Muar Datuk Siti. Dia cakap kalau letak sini, epitemelu tak sahabat Bella. Dia kata kalau letak yang ni, baru mata kita nampak fresh. Okay, nampak lah. Bezakan bila kita tak letak. Okay. Okay. Nah, punya kalik tengok ha, hangit nasi kuih. Hanya buat kutu eh, tak makan nasi ni. Bella sekejap baru masak. Okay, kita letak depan ni. Baru dia nampak lagi. Lagi cantik lah. Okay. Okay. Baru nampak lagi cantik lah. Gerimis melanda hati. Macam mana tu sayang? Kak Bella tak tahulah lirik dia. Chicken noodle soup. Chicken noodle soup. Chicken noodle soup. Put a salt on the side. Chicken noodle soup. I let it rain. I cut it out. I let it rain. Look apa Bella? Look ayah je. Hagia. Kami tak pandai lah makeup pelik-pelik. Kami buat look ayah je wak. Cause I'm a bad liar. Bad liar. Oh you know. Ni kalau lihat Aziz tengok ha, ingat baby ni dia. Mampus aku. Kita tak amalah Aziz, Ali Aziz. Kita nak Alif Sata. Ayuh jangan. Okay, Zatna. Okay. Okay, Bella buatlah masak satgi. Alah, malas lah hangpa. Orang kecam lah masak. Okay, siap dah yang tu. Bella akan buat bahagian pipi. Okay, kita nak letak blusher. Blush on. Sampai lah Bella cari blusher Bella warna ni set. Oh my goodness. Sekejap eh, awak eh. Sekejap awak eh, sekejap awak eh. Awak tunggu set tau. Oh, Mak Hang. Sampai. Tak ada lah warna tu. Aduh. Oh ni ada. Kelir. Ada. Awak tak ada. Sambar. Ada. Sat nak Bella tutup tau. Takut nampak Bella sebab Bella baju Bella pendek. Okay. Nampak muka hitam. Memang Bella hitam apa. Bella bukan putih. Lagu raya sikit. Sat kita nyanyi lah. Ya minta maaf lah. Yang mana yang Bella reply lambat Bella minta maaf. Sebab banyak saya tengok WhatsApp. Bella reply daripada atas satu-satu-satu. Okay, sebab Bella tak ada admin ramai. Bella admin seorang saja untuk balas mesej. Macam Mualain tu mungkin lah. Macam Bella apa semua dia banyak staff. Bella ada seorang je. Sebelum minta maaf, saya sangat kat hampa. Bella bukan tak mau nak balas. Bila minta maaf, saya sangat. Sekejap malam, sekejap kalau insyaAllah kalau siap tu kita balas satu-satu. Sebab, okay, WhatsApp akan masuk satu-satu-satu. Okay, katalah sehari 1,000 WhatsApp. Okay, bila Bella balas satu-satu-satu, dia iPhone ni dia akan patah balik dekat atas. Jadi Bella kena scroll balik. So lambat saya sangat. Bella minta maaf saya sangat. Tapi dalam masa 2 hari tu insyaAllah. InsyaAllah lah. Okay, minta maaf saya sangat. Kadang Bella kesian. Bella pun tak tahu nak buat macam mana. Mungkin nak kena gaji kau orang lebih. Tapi Bella ni bukanlah momo yang nini sangat kan. So kita nak tolong jual je. Hak mana yang Bella rasa okay macam tu. Bella minta maaf. Saya cakap hampa kalau kata Bella terlambat sikit. Okay. So siap dah yang tu. Okay, selalu hampa tengok Bella pakai dekat pipi kod nombor kosong. Nombor berapa? Nombor 03 kan? Okay, ni 03. Hari ni kita nak pakai 05. Sebab, okay, favourite Bella. Okay, Okaya ada 5 semua colour. Bella punya favourite 03. Nombor 1, Bella suka sangat-sangat 03. And then 05 ialah kod yang Bella suka. Yang seterusnya lah. Okay, tengok lah. Ni 03, Bella selalu pakai. Okay, katalah Bella pakai 03 hari ni. Bagi Bella, tak apa masuk dengan makeup mata Bella. Jadi, Bella nak pakai kod 05. Okay, dia warna. Warna pink yang sangat-sangat lembut. Warna pink yang sangat-sangat lembut. Nah, awak bersipa Aniza. Alah, baby. Kalau dia kata Bella gelap pun tak apa. Bella memang gelap. Jangan risau, jangan takut. Bella tak terasa, Bella tak marah untuk Aniza. Bella maafkan awak apa-apalah. Kalau awak rasa saya terasa ke pun tak. Bella memang gelap pun. Hampa jangan risau. Tak apa. Okay, so Bella ambil kod 05. Okay, kod 05 lah. 05 ni colour dia pink yang lembut. Lembut sangat colour dia. Colour dia macam, nampak tak?
Bella tak suka pink merengak. Bella suka pink macam ni. 05. Okay. RM29 je satu. Letak. Blend. Ni kalau raya, ya Allah Tuhanku. Kalau raya. Thank you Kak Raziana. Kalau raya weh. Pink dia lembut sangat. Susah nak cari colour macam ni. Susah nak cari. Ha? Cantik lah. Blend dekat pipi. Blend. Bagus hal ni. Allah, tak ada lah hampa. Biasa je. Biasa. Kadang tu Bella melawak dah. Bella marah-marah. Tengok lah. Lawak lah. Colour pink dia tu. Colour lembut. RM29. Tekan link kat bawah. Okay, selalu kalau hampa tengok, Bella selalu pakai. Okay, Mira. Ya, sayang. Bella selalu pakai colour 03. 03, dia colour orange. Dia colour peach. Okay, so kalau siapa yang makeup-makeup peach, makeup warna coklat, memang cantik. So, bagi Bella, dua colour ni wajib ada. Dia pink yang lembut tau. Dia bukan pink merengak. Nampak, dua-dua ni memang favourite Bella. Ha? Ish, cantik lah. Bella tak tahu nak cakap. Okay, ni 03. Tengok 03. 03 dia orange sikit. Dia peach. Peach-peach. Memang cantik gila. Ada stok lagi ke? Oh, kaya ada. Tekan link kat bawah. Ada. Tengok lah, colour pink dia. Letak banyak pun tak apa, dia cantik. Okay, letak dagu sikit. Sekejap kita letak tak lalat lah. Apa ingat hak gelap tu semua hudu ke? Allah, biasalah abang ni kan. Biasalah encik. Hai Jana, okay letak sini. Bella suka letak-letak sikit. Okay, patut macam letak-letak sikit. Sikit je lah. Ya, bidadari. Thank you bidadari. Lawe colour pink dia RM29. Lepas tu dia ada magnet tau. So bila kita tutup tu dia macam duduk dalam pantang ni hari. Terima kasih Farahin. Selamat berpantang sayang. Jaga diri sayang. Ya. Nampak tak dia ada magnet. Sangat-sangat steady. Bila kita pegang tu tak rasa macam nak luruh lah apalah. Kadang tu blusher dengan mahalnya 40 lebih, 80 lebih. Yang ni ya Allah. 29 weh. Memang tahan lama. Aku rasa satu ni aku rasa hang pakai setengah tahun tak habis ni. Boleh pergi sampai setahun ni. Sebab dia memang jenis tak berdebu, berderai tu. Nah, tekan link kat bawah. Beli 03, 05. Bella habang. Bella habang betul-betul lah. Sebab Bella kat ikut tu founder tu sepak apalah aku lagi. Kerja jual 03, 05. Sebab Bella habang benda yang Bella suka. Sebab dia ada 5 colour. Takkan Bella nak kata semua colour Bella suka, betul tak? Okay, tiba-tiba Bella kata semua colour cantik. No. Bella akan habang dekat hampa. My favourite, the one yang paling bagus Bella akan bagi tahu dekat hampa. So hampa boleh beli benda yang bagi Bella cantik. Tapi ada juga muar-muar lain yang suka colour lain. So yang tu depa punya preference. Macam Bella habang dekat hampa apa yang Bella suka dan juga bagi Bella memang cantik kalau hampa pakai. Sebab Bella bukan nak habang 5-5 colour cantik. No. Tu bukan Bella lah. Aku ni memang jenis kalau aku kata cantik tu hampa jangan risau. Okay, letak. Tak ada hidung sikit. My name kat Bella. Hi Bella. I love you. Hampa try makeup macam ni raya cantik amat. Okay, so siap dah yang tu. Hai Bella cantiknya. Hai Mia Amira. Assalamualaikum. Hai Cik Zakia. Cantik kan kalau pink dia tengok. Yelah, woy, let's go. Okay, kita ambil kita punya highlight. Okay, highlight letak atas kita punya tulang pipi sini. Okay, siapa yang tak follow Bella follow tau. Nanti kita live hari. Okay, letak. Kita akan buat tema lain-lain lah. Makeup raya ni. Okay, highlight sangat-sangat penting lah kalau kata untuk bagi nampak makeup lagi menonjol. Tapi kalau tak mau letak pun tak ada masalah. Baju raya kat Bella, kat Bella tak beli baju raya sayang. Kita tengok lah, dia nampak glowy molik je. Highlight. Kat Bella cantik macam Mama Rashid, terima kasih. Cantik lah makcik ni, ayuh cantik. Aliani sayang, terima kasih. Selamat petang, ya sayang Farah Fahana. Cantik, terima kasih sayang. Sekejap kita buat tudung lah. Wuh! Merlap lah. Macam pelita buluh. Blusher dia memang cantik. Bella tak bohong. Jangan risau. Jeff. Sekejap lagi Bella tengok lah. Tracking number Bella bagi tak lagi? Kau hampa pakai. Hampa order kat Dekna ke kat Bella? Kalau kat Bella, Bella dah bagi dia tracking. Dekna sebab banyak gila dia. Aku rasa dia marin saja dah 50 parcel. So kalau kata ni tunggu sat je. Sat lagi dia bagilah tu. Okay, jangan risau Bella tak tipu punya. Cuma kalau lambat sikit Bella minta maaf. Tambah PKP ni hampa Bella sendiri pun nak keluar pipa susah sangat-sangat. Seminggu sekali je boleh pi. Okay, letak. Okay, letak atas hidung.
Bella minta maaf sangat kampung nak. Bukan tak mau nak ni, jangan risau. Bella takkan tipu. Bella jenis kalau kata duit orang, Bella takkan ni lah. Kalau kata ni, Bella akan bagi balik. Kalau kata hampa rasa macam tak kena gaya aku mana, Bella refund balik, tak ada masalah. Okay, minta maaf atas kelewatan. Kalau bukan PKP ni, tak ada masalah pun sebelum ni hampa. Benda-benda ni jadi disebabkan PKP ni, Bella punya pergerakan pun terhad. Bella tak boleh keluar sangat. So, Bella minta maaf saya akan terlambat sikit. Selalunya memang tak ada masalah selama ni. Baju ayah tak payah beli. Tukar style makeup dan nampak macam tu lah. Okay, kita blend balik kat mana belaga. Segok lah, terima kasih. Oh, dekat Dekna. Yelah, dekat Dekna. Awak tunggu set tau. Sebab Dekna banyak sangat dia punya order. Macam Bella, Bella ambil setengah je. Bella ambil 15 order macam tu. Dekna sehari 50 order. Ha, so dia tak mati. Sebab orang ni, setiap orang lain-lain tau. Ada satgi nak minta gambar tu, nak minta gambar ni. Satgi tak kena yang tu, tak kena yang ni. Sampai baru ni Bella ada bergaduh dengan seorang customer. Bukan bergaduh, Bella bahasakan dia. Sebab kurang ajak sangat. Sebab bila orang ni, okay, bila kita rasa macam semua betul kat kita, memang kita customer hampa. Tapi bolehkah kita marah budak? Okay, contoh Dekna. Bolehkah kita marah? Walaupun dia tu admin, faham dia kerja dia. Tapi jangan hina. Okay, hampa rasa macam hampa besar. Aku biasa beli barang sampai beratus-ratus, tapi dengan hang ni macam aku fed up lah, marah lah, beli benda murah sangat-sangat je. Bolehkah kata macam tu dekat orang? Kalau Bella lah, Bella ish, tak tahulah. Bella beli barang sampai beribu-ribu pun Bella tak mungkin akan maki-maki. Nak hina orang-orang yang jual barang murah ni. Faham tak? Barang yang Bella jual RM50 macam tu, bagi hampa mungkin murah. Tapi bagi setengah-setengah orang, benda tu mendatangkan rezeki. Macam Bella jual satu barang, Bella dapat RM3, RM2. Tapi Bella bersyukur, Bella rasa seronok jual walaupun dapat RM2, RM3. Faham tak? So janganlah hina. Kalau kata hampa mesej dengan admin, mesej dengan orang-orang, tak kira lah hampa pergi berjabat post. Okay, mungkin hampa dah ada kerja yang lebih bagus. Okay, yang hampa mungkin dapat duit lagi banyak kerja hampa daripada orang lain. Dapat RM2, RM3 satu barang dia jual. Jangan hina orang. Hak tu je Bella cakap. Sebab Bella pun ada juga. Bella punya, yelah, aku nak marah orang juga. Kalau kata orang ikut sedan je, hina-hina orang ni. Makan tengah hari lagi weh. Makan dah tak sihat weh. Haa, lemak kantin. Hang bila nak make up ni weh? Kat raya ni. Jom lah kita make up. Hai Bella, tema baby blue. Ah, boleh, nanti kita buat. Customer nak, itulah, tapi itulah. Terms tu dipakai dengan ramainya. So, biasalah. Okay, so siap ada yang tu. Tak, bukan. Bella tak marah kat Zay. Kak Zay Jeff. Bella tak marah kak, bukan akak. Bukan, orang lain. Ha, kak Bella cakap je. Okay, so siap ada yang tu. Okay, kak Bella akan pakai lipstick. Okay, so Bella nak pilih. Apa pilih kak Bella, boleh tak kita nak pakai lipstick kalau apa? Okay, Bella pakai awak dia buat sedih. Makan tengah hari dah ni. Okay, aku tak makan lah. Yang aku sedih ingat tu. Han tak tahu ni. Ha? Han makan dah ha? Han makan sedia-sedia kah? Kak Bella agak hujan tak? Kami hujan tadi hujan. Nak hujan rasanya sebab gelap. Dia lah ni alok start petang-petang hujan. Okay. Hai Kak Ain. Ha. Hai Kak Ain. Itulah founder One Minute Miracle. Hampa nampak yang dia ngangar lagu tu. Hampa tengok muka dia. Hampa tengok lah DP dia tu. Warna kuning, warna pink tu. Hampa tengok lah Ain Fatih Liana. Itulah foundation Bella. Tak saat ni hak Bella pakai One Minute Miracle. Hak segok mampu ni. Itulah founder dia. Hampa nampak dia ngangar lagu tu. Ha, tu founder tu. Lawak Kak Ain lah. Okay, first time tengok ya. Hai, Assalamualaikum. Okay, so Bella nak tunjuk dekat hampa. Kita nak pakai kod apa? Cik pilih kat Bella. Hampa kan pandai pilih? Bella selalu dengar cakap hampa sebab hampa pandai. Okay, so hampa pandai. Hampa pandai kena-kena dengan aku. Okay, Bella nak tunjuk kat hampa. Kita nak letak dalam 3 colour. Hampa pilih colour apa Bella nak pakai hari ni. Boleh tak? Okay. Oh, ni kira kita nak tunjuk kat hampa ni. Okay, so Bella akan pakai house lip matte. Okay, dia ada 12 warna. Tau dia, 12 hari raya, 12 kali hampa tukar lipstick. Nah. Okay, Bella nak tunjukkan hampa color apa kita nak pakai hari ni bagi segok yang masuk dengan Bella lah. Kira hari ni. Nah, hampa tolong pilih dekat Bella set. Hampa kan pandai. Okay, harga lip matte dia RM25 saja satu. RM25 lah. Okay, RM25 ni murah lah satu weh. Selalu orang jual sampai RM30-40 lebih. Okay, so kita nak tunjukkan hampa color apa yang sesuai hari ni. Okay, so kita nak tunjuk lah. Okay, hampa tengok kat Bella sat. Betul kat Ain ni segok kulit baby face. Betul weh. Dia bukan kata baby face, dia pun baby lagi. Ayo. Okay, so kita nak tunjukkan hampa. Hampa pilih kat Bella nak. Kita ada kod Huda. Okay, ni kod-kod yang ada. Okay, hampa boleh beli tau. Memang cantik. Okay, kod Huda ni kalau pakai raya nak lawa mampu eh. Okay, harga dia RM25 sahaja satu. Okay, RM25 sahaja satu. Tapi kalau hampa beli dua, okay, RM2.50 betul tak? Kalau kata campur post jadi berapa? RM58. Tapi Bella bagi dekat hampa free post. Untuk limit saja free post lah. Yang lain kena bayar post lah. Okay, limit free post. Tak kira Sabah Sarawak, kita bagi free post.
Free post kita post daripada HQ, okay? Free post dekat hampa. Tak kira Sabah Sarawak, okay? Beli dua, okay? RM50, dua batang. Tapi kalau beli lebih pada banyak, banyak pada tu, alhamdulillah. Thank you Hazila. Hazila ni baiklah, tolong Kak Bella. Terima kasih banyak Hazila. Nanti PM Kak Bella, Kak Bella bagi ni. Okay, ni Kuk Huda. Dia macam admin aku dah. Okay, lepas tu, terima kasih Hazila, ya Allah. Okay, lepas tu kita ada kod Naja. Okay, dia ada 12 color. Semua hampa boleh pilih. Hampa nak beli masa raya ni. Oh, lawanya. Hampa tengok Bella pakai. Ni kod Naja. Oh, kod Naja cantik. Bella rasa kod Naja cantik. Hampa tengok sekejap. Hampa suka mana nak. Keluar dia. Okay, beli tekan link kat bawah kita ada jual. Okay, yang ni kod Haza. Kod Haza ni dia warna pink-pink sikit. Dia orange-orange sikit lah. Rasa tak sesuai dengan look hari ni kot. Okay, ni kod Haza. Cantik yang amat. Kalau beli limit serta barang lain. Okay, limit kita tak post daripada Bella. Kita post daripada HQ dekat KL. So, tak samalah. Yang dekat barang Bella kena bayar dek post. Minta maaf lah. Yang ni sebab HQ yang bagi. Okay, yang ni kod Farah yang Bella letak kat pipi tak sat. Okay, ni kod Farah Bella letak pipi tak sat. Okay. Nah, lepas tu Bella nak tunjuk kat hangpa. Favorite Bella. Yang ni dah dua ketui dah aku pakai. Okay, kod Muna. Naja sebab nak sama nama kita. Memang Naja lah nama awak pun Naja tu. Okay, ni kod Muna. Ui, kod Muna. Terang-terang elok lah. Apa rasa warna apa Bella pakai hari ni? Bella rasa out tak sesuai dengan Bella. Rasanya kod yang ni dengan yang ni memang tak sesuai lah dengan Huda. Huda coklat. Bella rasa antara Naja dengan Muna. Naja dengan Muna. Apa rasa Naja ke Muna? Naja ke Muna? Ha? Naja. Okay, Naja. Kah? Ramai sebut Naja ni kah? Kah, Mak Bella. Okay, siapa nak beli tekan link kat bawah. Memang sangat-sangat cantik. Ni packaging dia nah. Packaging dia pun, ya Allah, meletup-letup. Nampak? Macam duduk kat Sephora. Packaging dia. Ha, memang cantik. Okay. So, siapa nak beli, boleh saja tekan link kat bawah nah. Sebab Bella nak baca kat hampa. Berapa ni? Aku nak baca kat hampa ni. Okay, kat tepi ni ada ingredient. Semua ada tulis siap-siap. Lepas kat sini semua ada tulis dia punya kilang dekat mana. Apa semua. Ha, macam-macam ada lah. Okay, hampa boleh tekan link kat bawah Naja. Okay. Semua sebut Naja. Baik. Bella pakai Naja dekat hampa. Hari ni Bella buang lah. Sebab takut kotor. Tak Bella agak baju Bella. Okay, tak apa. Kita pakai Naja. Dia pasal pakai Naja. Kita pakai Naja. Okay, kita pakai Naja kat hampa hari ni. Hai, assalamualaikum semua. Boleh share-share. Okay. Ada sikit lagi yang kita nak pakai belum mata. Okay, lorang dulu. Honey chain hak lekat-lekat. Okay, Naja, okay. Kasih hampa, tolong Bella. Kasih tolong pilih. Naja, nah. Okay, tengok. Okay, kita pakai kod Naja. Tengok, nah, ni kod Naja. Kod Naja ni memang cantik. Tak make up pun cantik pakai dia. Tengok, nah. Ha, Bella Park pakai lipstick senyap. Nampak nah, okay, harga dia RM25 saja. Nampak dia basah. Nampak dia bila kita letak dia basah-basah dulu tengok. Okey. Dia basah. Nampak tak? Dia molek dia basah. Satgi hampa tunggu dia matte. Ya Allah, sebab tu kita cari macam ni. Dia kena bagi dia basah dulu. Bila kata dia kering siap-siap, bila dia kering, hampa letak dia macam macam lekat-lekat. Yang ni memang dia glide cantik je. Semua je. Ha. Ya Allah, kod Naja weh. Dia tak merah sangat. Dia colour macam nak maroon. Bukan maroon lah. Dia macam nak merah nak ke coklat balik. Ha, dia nak gelap sikit. Cantik. Kod Naja ni memang best seller. Dekat Bella dah sold out. So Bella post daripada HQ. Siapa yang beli lip matte ni memang dia orang memang akan repeat. Ada yang dah beli. Okay, baru je sampai kat dia. Dia beli terus lagi. Free post weh lah ni. Free post. Beli dua. RM50 free post. Ha. Ada kakak tu beli 10 batang. Kan ada 12 colour. Ha. Naja ni antara colour-colour wajib hampa beli. Ya Allah. Nampak tak dia basah-basah? Dia macam texture dia siapa biasa pakai Huda Beauty. Ha? Macam ni ya. Dia basah dulu. Sebab lip matte yang kering siap-siap. Ya Allah, kerah nak letak kat bibi tak syok. Tengok. Ha, RM25 je. House lip matte. Okay, house lip matte. RM25 je. Tahu tak?
Gigi lekat orang. Okay, hampa boleh tekan link kat bawah siapa nak beli. Beli lebih pada satu batang dapat free post. Okay, beli lebih pada... Thank you siapa yang tolong reply. Ya Allah, terima kasih banyak. Thank you Fake, tolong aku. Terima kasih banyak. Kak Bella sebut nama Asra, eh Asra. Okay, lepas tu Bella akan letak tag lalat sikit lah. Tag lalat Datuk Siti. Di mana hai deko intezar mehuna. Okay, tekan je link kat bawah. House it made. Okay. Dia walaupun terang, dia soft, cantik. Okay, tekan link kat bawah siapa nak beli. Okay, siap yang tu. Bella nak ajak pakai mascara. Lawannya mata. Mata bohong, sayang. Mata mata tipu ni. Pakai lipstick memang lebih garis bibir. Okay, macam Bella. Bella memang akan lebih sikit sebab Bella nak bagi bibir nampak bulat. Tapi kalau awak tak suka, pakai bahagian dalam. Macam Bella, Bella suka. Dia macam kita pakai apa lip liner tu. Dia macam kita pakai lip liner lah kalau kita buat macam tu. Okay, so siap yang tu. Bella akan kepik bulu mata Bella. Kak Bella jual berapa barang? Banyak yang. Okay, Bella kepik dulu bulu mata Bella sikit. Okay, Bella nak pakai CPG. Okay, mascara daripada CPG lah. RM29.9 kupang sahaja. Okay, mascara daripada CPG. RM29.9 kupang sahaja. Saat nak Bella nak ambil dia punya ni. Okay, dia ada belah besar dengan juga belah kecil. Nama aku Angry Valentina. Hai Angry Valentina. Angry ke Angry? Sorry eh. Kalau Bella sebut tak betul eh. Bella senyum nampak gigi agak mirip Siti Nurhaliza. Terima kasih. Kak Bella bila nak masak? Habis live. Dalam Kak Bella hang masak cepat. Lampu ke 6. Alamak, ada orang call. Jangan call Bella. Bella tengah live ni. Okay, Bella pakai CPG. Okay, mascara 2 CPG. Mascara CPG RM29.9 kupang sahaja nah. RM29.9 kupang. Memang lawa. Okay, letak je. Okay, dia melentik lah. Dia tebaikan kita punya bulu mata dan juga lentik. Okay, RM29.9 kupang sahaja. Tekan link kat bawah. Siapa yang tak nak mascara lagi, boleh beli mascara ni. Okay, Cikgu Bella. Nak beli powder, terima kasih. Kasih hampa tengok Bella. Saya tengoklah kali Bella tunjuk. Saya nak pakai bulu mata lagi ni. Kasih hampa tengok Bella. Hai Kak Jacqueline. Hai Natasha. Hai Novita. Hazila. Hazila tolong PM Kak Bella. Sat. Terima kasih Hazila. Tolong Kak Bella. Okay, nampak tak? Okay, mascara CPG. RM29.9 kupang. Nak masak pun dah segak dah. Bella buang makeup sekejap ni. Bella tak nak makeup lah. Masa ambil masak aku berkhidmat. Bella berasa macam ada benda kat muka. Okay. Kalau pakai bulu mata, kena pakai mascara dulu. Kalau boleh lah, baru nampak dia nampak lagi kemas. Okay, kepik. Seri puas hati. Cantik, ya Allah. Terima kasih, hampong. Set barang CPG. CPG. CPG tak apa, WhatsApp. Nanti Bella bagi nombor telefon dia pun. Aduh, support Bella, ya Allah. Terima kasih, Asra. Itulah, Kak Bella tahu. Asra selalu tengok. Sempat tengok Kak Bella pakai lipstick je. Alah, tak apa, tak kita tengok lain lah. Okay, saya nak beli mascara Roslin. Alamak belaga. Okay, kalau belaga macam tu, jangan gabuh lagi. Tunggu dia kering. Sekejap dia kering, baru kita gabuh. Saya Kak Bella ajak. Kak Bella macam mana cari foundation dia tak bercampur dengan kulit supaya tak bercampur? Ya, sesuai dengan kulit supaya tak bercampur. Okay, kulit awak jenis kering ke berminyak? Kena tahu yang tu dululah. Bella compact mili berapa? 63. Mascara CPG Bella jual ada. Tekan link kat bawah. Salam Bella kat saya di Sabah. Sangat barang berapa posnya? 12 sayang. Okay. Muji rang gede, rang gede. Rang gede, rang gede, muji rang gede. Ha, rang gede, sana. Rido, la, rido, la, rido. Nampak dah lipstick Bella dah queen matte dah. Tadi kan dia basah-basah, dia dah matte dah. Cantik. Rido, la, rido. Comelnya, terima kasih. Menu apa ni Bella kerang? Ngayam. Bila beli latok tau marin. Ada orang Sabah tak sini? Dia kalau kita simpan dalam TI tak boleh kan? Bila tak tahu bila simpan dalam TI. Ada orang Sabah tak? Siapa makan latok?
Bella pi simbalang TA. Bukan Bella, laki Bella lah dia pi bulan TA. Bella tak dah nak habaq. Tak boleh bu kan? Bosak dah weh. Tak boleh makan lah kalau kita bulan TA dah. Macam mana ni? Lawa kena kat Bella. Terima kasih. Tak lawa lah hari ni kena kat Bella. Bella kena ejah lagi ni nampak dah. Tak sama panjang. Kat Bella tak ejah lagi. Tadi belagang dengan foundation. Terima kasih awak. Siapa tu? Lipstick pakai kod Naja. Lawa nampak lembut bibi akak. Terima kasih. Cantik. Okay. So nampak tak CPG dia ada bahagian kecil belakang. Oh rosak dah lah tu. Tak boleh makan dah lah tu. Was... Fik ada dalam ni tak? Tolong screenshot nombor kakak ni sat. Dapat tengok Bella pakai lipstick dengan mascara je. Alah. So sabar. Seorang sabar ya. Macam mana latuk tu rosak latuk kena buang ke? Kau dah cantik. Ya Allah, Robi terima kasih. Latuk simpan kat luar tu lah sebelum bila masuk MTI. Oh, kena rendam dalam air suam. Kalau kulit berminyak pakai foundation yang Kak Bella pakai. Cantik gila. Sana Bella pakai mascara, okey. Mascara Bella pakai mascara CPG. Hai Noraida, 29.90 sen. Siapa yang jenis bulu mata bawah tak ada tu boleh pakai yang ni. Sebab dia kecil, senanglah. Dia senang cari bulu mata. Makan latuk jangan makan rasa, makan nasi. Ya ko, tapi dah rosak lah kot. Bila letak dalam apa laki bila letak dalam TA. Rosak lah. Kena buang lah tu. Alamak. Cantik mata bila putih. Ha? Mata bila memang putih. Kat TikTok pun orang selalu tanya Bella. Macam mana mata bila putih. Memang putih weh. Sebab orang kulit gelap kot. Mata bila putih tak tahu. Dia tak kuning. Okay. Siap. Rosak. Kami orang Sabah. Tak boleh letak. Itulah. Kena buang lah. Alamak. Tak apalah. Nanti bila beli lain lah. Semalam sempat rasa sikit. Okay. Siap. Okay. Kita nak pakai lumata palsu. Lepas tu siap. Hai. Rendam. Apa rendam? Okay. Set dah yang tu, Bella akan spray makeup sebelum Bella nak pakai bulu mata. Okay, macam biasa kita nak pergi tahan makeup. Contoh macam nak raya ni, hampa nak pergi tahan. Hampa letak je, okay, fix and glow spray. Yang ni untuk tahankan makeup dan juga untuk bagi glowing. Okay, harga dia cuma RM29 sahaja. Bella tak tahu berapa puluh botol aku pakai benda ni. Aku 10 botol aku pakai benda ni. Memang banyak set-set Bella pakai. Aku Bella suka. Okay, spray. Body pun sedap je, weh. Siapa yang... nak cari makeup spray, pakai yang ni. Okay, biarlah dia basah dulu, tak apa. Sekejap lagi dia akan kering, cantik sekejap makeup kita. Dia tahan, dia lawa. Okay, skipas sikit. Tak sama nak try look ni, boleh. Okay. Setia kat Bella, yelah. Ngasih awak. Tak apa hati yang kening ni. Lipstick Bella pakai ni, ha. Sekejap. Ni, kod Naja. Daripada House Cosmetic Lip Matte. Sana Bella nak kena buat kening Bella kat ujung. I don't like it. Ni kalau pakai eyelashes pun lawa. Betul kalau kata Raya, hangpa jenis tak pakai bulu mata. Tak payahlah ni Bella sebab Bella nak tegak gamak. Lepas sekali kalau tak pakai bulu mata, tak nampak sekali. Dia tak naik. Sebab kamera ni, dia nak tipu dia sikit. Nak letak sikit bulu mata palsu yang natural. Panjangkan sikit. Nak bagi dia kemas. Okay. Hai, saya minat makeup. Thank you, Roslyn. Thank you so much. Mama tengok ya, Ma. Saya agak bahan. Terima kasih. Spray tu bagi tahan makeup. Ya, RM29 je. Okay, Sugar Gold punya. Okay, jenama Sugar Gold. Okay, siap dah yang tu. Nanti tengok balik. Siapa yang tak sempat tengok. Angin hampa kan. Sekejap tengok balik. Weh panggil nama aku macam aku duk panggil selalu lama tak dengar. Apa dia? Aku panggil pak hang. Pik. Panggil pak hang weh. Pik.
Okay, what else kita nak buat tadi? Oh, kita nak pakai bulu mata palsu. Aku dah jadi bangang dah ni. Okay, so Bella akan ambil macam kemarin. Bella pakai kod natural daripada Nani Kish. Natural lah. Kod natural tu, ha. Tak nampak macam bulu mata palsu, ha. Dia macam jarang-jarang bulu kakak. Tengok lah. Hai Kak Vizan. Hai Siti Sakina. Okay, tengok lah. Okay. Bulu mata palsu ni memang cantik. Bella suka. Kod natural ni, ya Allah. Elok yang amat. Kalau hampa raya-raya ni nak pakai bulu mata palsu, tak usah duk ambil tebal-tebal sangat. Kuluku hampa tak ni. Ambil kalau macam ni je. Bagi dia macam lentik. Macam tu je lah. Dia tak ada lah tebal. Sugar Go tadi 29 saja. Kalau mak belon masuk hang ni pasal apa ni? 2-3 hari masuk lah aku ni. Tak pernah masuk lah aku Minah tu. Okay. Aku kerja maki dia je. Dia masuk tu dia lari tu sebab aku marah dia. Aku duduk ketang masuk apa? Okay. Baju apa Bella pakai? Bella pakai Lily Petuna. Ni tahun 2018 punya collection. Cantik weh. 2018 Lily Petuna cantik nak mati. Hak tahun lepas Bella kurang. Bella beli... Apa aku pakai tahun lepas lah? Bukan Show Publica. Apa dia satu lagi? Weh Bellon. Okay, so Bella letak je. Okay, gam. Hujung kening tak kat mana? Okay, ni. Ni mata kita. Hidung, tarik. Mak, situ. Tengok dari awal. Bella dah ajak. Haru Zainadin. Berapa bulu mata? 29 satu. Okay, dia boleh pakai banyak kali. Dia jangan buang lah. Sekali pakai, jangan buang. Ni Bella pakai dah ni. Banyak kali pakai. Dia boleh pakai banyak kali. Banyak-banyak kali. Sampai reput. Tu beli dekat Fadilah Mutalib tu. Dia ada jual. Ha, tu dia ada tulis. Tu trusted seller lah. Bukan scammer ke apa ke. Jangan risau beli kat dia. Okay, letak je atas kita punya bulu mata asal tu. Okay, betul-betul atas dia. Okay. Letak atas kelopak mata lah. Tapi garisan betul-betul atas bulu mata asal. Kepak sikit, tolak. Okay, tolak sikit. Cantik. Kak Bella sini nampak gigi. Segan nampak. Gigi tak elok. Weh, kak, Kak Fatih. Beranak dah, kak. Beranak dah, kak. Betul lah, beranak dah, kak. Nak cakap, tak kerti. Bila mau datang lagi Sabah, Bella. Nanti kita PKP ni, Bella memang first negeri Bella akan pergi Sabah. Bukanlah, macam nak untuk bercuti lah. Macam negeri lain tu, Bella akan pergi travel untuk kerja. And then, the first negeri yang Bella nak pergi untuk bercuti, Sabah. Bella tak boleh move on. Apa saya ada Bella tak boleh move on gila-gila dengan Sabah. Ya Allah, Bella kan sebelum PKP, Bella sempat pergi bercuti kat Sabah. Sebab patutnya Bella pergi Korea. Lepas tu kan disebabkan PKP, jadi Bella tak boleh pergi Korea. Nasib baiklah orang bagi, AAC bagi balik duit aku. Tu Bella bercuti dekat Sabah. So Bella tukar route lah. Patutnya 5 hari tu dekat Korea. 6 hari. Tapi Bella tukar pergi Sabah. Ya Allah ya Tuhanku. Bella rasa macam, nasib baik aku pergi Sabah lah, macam tu. Walaupun Bella kecewa tak pergi Korea, tapi Bella macam alhamdulillah aku pergi Sabah. Sebab memang cantik, memang best. Bella tak boleh move on. Okay, so hampa nampak yang putih-putih tu jangan risau. Sebab kita letak eyeliner. Okay, tu gam tu dia akan hilang juga sekejap lagi. Terima kasih Syafa tolong kat Bella. Mau belajar makeup dengan Bella? Boleh Rosli, nanti kita pergi Sabah ya. Okay, tak Bella tak boleh move on dengan Sabah. One of negeri yang Bella macam nak pi lagi. Macam Kelantan. Ya Allah, syok. Hai. Okay, so. Sampai sekarang tak ingat nak pi Sabah. Cantiknya. Pakai bahasa Indonesia kat aku dari Padang. Reni, akunya dari Malaysia, Reni. Karena itu akunya ngomongnya bahasa Malaysia ini ya. So, kamu juga bisa faham dikit-dikitan gitu. Dikit-dikit itu bisa faham. Tapi, akunya gak bisa cakap ngomong bahasa Indonesia sepenuhnya. Karena kebanyakannya penontonnya dari Malaysia. Maaf ya. Sabah memang cantik. Apa yang best kat Sabah? Okay, Sabah. Bella suka. Kenapa kening tak sama? Ya ke? Tak apa, saya Bella ajar. Nah, thank you Nari. Tegok. Saya Bella ajar sikit. Eyeliner apa tu Bella? Eyeliner Bella pakai daripada Go-Girls. Go-Girls eyeliner. Syok kan Sabah kan? Okay, so Bella letak gam. Samalah Sabah tu indah. Sebab tu saya kahwin dengan orang Sabah kan? Rugi tak jumpa Bella hari tu. Ya ke? Kita jumpa ya. Nanti Bella pergi satu Malaysia. Jangan risau. Bella pergi kat hampa dah. Nanti kita jumpa. Hampa jaga diri je. Okay, jaga diri PKP ni.
Okey, hak belagu-belagu tu kita aja. Bella, we I know magical touch. Thank you weh, tengok. Segan lah. Sabah tu memang cantik. Sabah bahaya kan. Bella pergi pulau manukan hari tu. Pulau manukan, pulau sapi. Ya Allah, Bella tak boleh move on. Weh, aku macam nak duduk sana dah. Aku macam nak pergi hari. Ayat look dia pun cantik. Manukan cantik. Kundasang, ya Allah, best gila. Bella teringat nak pergi Kundasang. Kan, bila jumpa lagi, dia jumpa weh. Jaga diri weh. Jaga diri, nanti dia jumpa. Bella duduk Kundasang hari tu. Kundasang dengan Kota Kinabalu. Ya Allah, Kundasang. Bella memang nak duduk sana. Bella memang nak duduk Kundasang. Kalau aku kahwin orang Sabah, kalah lah. Walaupun dah kahwin, aku memang nak duduk Kundasang. Sejuk weh. Cuma yelah, dia tak ada facilities yang besar. Sebab dia pun macam dalam sikit. Okay, so kita letak bulu mata daripada Nani Kish. Kan, Kundasang, ya Allah. Bella macam, ya Allah, aku tak balik, tak balik. Oh, macam tu. Sejuk gila. Lepas tu dekat sana dia macam tenang tau. Sebab Bella dekat sini macam tidur tak cukup. Macam kat sana, Bella pukul 10 dah tidur. Ha, sebab mungkin sebab sejuk. And then tempat dia macam cepat gelap. Sebab dekat Sabah pukul 6.30 tu memang gelap dah. Kalau kat sini pukul 8 baru gelap. Oh, cakap apa, kira kat sana cepat tau. So Bella macam tidur awal. Lepas tu macam relax. Bella suka. Suka sangat-sangat. Kat Kundasang, oh my god. Aku punya travel masa tu, aku mula-mula Bella macam tak seronok tau belum nak pergi. Sebab Bella rasa macam, ya aku patut pergi Korea. Aku nak pergi Korea. Bella kan suka Korea kan. So macam nak pergi Korea sangat. So rasa sedih sebenarnya nak tak boleh pergi Korea, kena pergi ke Sabah kan. Mula-mula Bella macam alamak, macam tak seronok lah, apalah ada kat Sabah macam tu kan. Lepas tu pipi, oh, aku pula tak mau balik. Okay, so Bella akan ambil eyeliner. Cantik lipstick. Bella pakai daripada House Cosmetics sayang. RM25 je. Kundasang tu masyuk. Relax kan. Okay, Bella buat bahagian dalam. Eyeliner Bella. Okay, Bella pakai goggles lah. RM25 je eyeliner. Okay, macam tu. Nampak dah dia hitam. Sebab kita kat gambar cantik lah. Ni kalau nampak putih-putih ni tak cantik. Okay, Bella pakai bulu mata palsu daripada Nani Kish. Code Natural. Kan. Aku habis-habis PKP, aku nak pergi Sabah dulu. Cantik look ni Bella. Ngasih. Okay, siap. Ni je kat sini aku tak suka ni. Dia macam cacak. Okay. Okay, so kita nak adjust sikit je kening kita. Cantik look ni. Terima kasih. Okay, ni look raya. Kalau kata hampa pakai maroon, ya Allah. Lawa gila. Bella tak gambar lah. Bella punya fotografer tidur. Dekna. Dekna penat apa. Oi, balas mesej lah. Buat apa. Buat post. Ha, yang post punya tu sampai pagi. Okay. Kak Bella berapa tahun? Kak Bella ada berapa tahun? Kak Bella 25. Ayat awak Kak Bella berapa tahun? Comel gila. Cantik lah berseri-seri. Ya Allah, terima kasih. Besar je hampa Bella ni. Hai putri ketiga. Dia kalau segok betul-betul mau Bella. Segok yang amat no. Bella tak boleh move on tengok dia. Aku hak betina. Dia pun geram tengok. Okay, Bella concealer sikit. Nak bagi kemah. Kecil sikit belakang ni. Oh, Bella suka. Okay. Kahwin orang mana Bella? Bella Kelantan. Lelaki Bella orang Kelantan. Kelantan dengan Kedah. Lelaki Bella Kelantan. Okay, siap. Kak Bella. Cik weh. Awak hang. Kesipah anak datang apa? Patut Dina tak boleh mesej. Sat tau. Dina buat ni. Dia buat posting hari ni. Dia kalau satu-satu dia. Dia tak boleh buat banyak-banyak kerja lah. Pening budak tu. Sebab hari ni dia buat post. Ha, untuk post barang. Ha, penat dia pi ni sakit pergi pinggang. Sorang-sorang dia. Okay. Ngomong potoh siar. Nantang apa tu? Okay, siap hamba. Cantik tak? Semandak Sabah. Kan? Siap lah. Kita buat tudung kita. Bila cari bawai colour merah tak ada.
Alamak. Bella pegang kotak Bella tuan Bella. Ha. Sat lah. Setia sangat dekat Bella. Ya Allah, terima kasih. Sat. Kita nak buat tudung macam mana awak? Terlipat masuk dalam lah sebab kotak. Kena jari kat Bella. Kau nak umat belakang? Aku muka aku Bella sebab Bella tudung Bella tak boleh jenis muncul ke depan. Sebab bentuk muka Bella ni dia elok kalau tudung tu bulat. Dia tak boleh muncung. Sebab nak Bella adjust sikit Bella punya ni. Lawa lipstick kat Bella. Terima kasih wak. Sama buka je lagi. Sama buka sayang-sayang semua. Bella sayang hampa. Terima kasih banyak. Tengok Bella. Terima kasih banyak support Bella. Bella make up lah. Bella buat apa pun hampa tengok. Terima kasih. Bella memang kena buat tudung bulat macam ni. Tapi jangan risau. Tak kat gamak sakit cantik lah. Kita macam tarik sikit kat sini. Muka aku ni memang kena pakai tudung bulat je. Dia tak boleh buat muncul. Cantik. Muka Bella dia kena buat bulat macam ni. Sat nak Bella nak ambil resang. Mana resang Bella? Semalam Bella pakai tudung kelapa juga. Malam kita make up apa semalam? Oh, semalam tudung ni. Sekejap Bella cari Bella punya resang lah. Maskara putih tak payah pakai ke? Kenapa nak pakai maskara putih? Kenapa nak pakai maskara putih sayang? Oh, mak hang, tok hang. Hah? Maskara putih tu yang mana? Oh, yang nak bagi ni tu. Yang nak bagi lebat bulu mata. Kak Bella cantik. Dua-dua boleh Hazila. Mana Yusra? Hazila, WhatsApp Bella set. WhatsApp ke? DM ke? DM page ke? Nombor telefon pun ada kat bawah tu. Awak WhatsApp je. Oh, eyeliner putih. Eyeliner putih boleh nak pakai. Eyeliner putih dia akan buat mata kita nampak bulat. Mata kita nampak besar. Boleh. Setia tunggu Bella dekat laki masuk. Oh, bagus lah laki yang masuk. Laki aku kalau masuk ke? Reban. Hah? Banjir satu lho ustaz. Kalau laki Bella masuk, banjir lah ustaz ni. Okay, Bella pakai tudung bulat. Baru kita ambil kat sini. Dena, phone bunyi dari tadi. Dena. Boleh tidur. Phone bunyi pun tak kira. Okay. Buatlah bohong-bohong kan. Tante, Bella ajarin Icha buat majah cantik. Icha, Icha bisa lihat tutorialnya. Kak Bellanya sudah selesai ni. Okay. Okay. Dah lama. Lama je Bella duduk kungkang-kungkang-kungkang tanah. Okay, siap dah siap Bella nak kena buat tudung siap je. Okay. Dekat hari ni lah. Apa tunggu saat raya ni aku nak kurih tak sebab Bella diet ni. Tak adalah diet sangat. Bella macam jaga makan sikit. Sebab Bella ni badan macam span. Badan Bella, dia jenis kalau kita, kalau Bella jaga badan, dia akan kurih. Kalau Bella tak jaga, makan ikut sempat memang besar. Sebab Bella memang jenis badan macam span. Cepat kurih, cepat gemuk. Sebab tu kadang dalam setahun dua kali gemuk, dua kali kurih. Sebab Bella badan macam tu, tanya staff Bella dulu. Tadu, awak hang kurih pula. Pasal apa hang gemuk? Dia cepat. Bella diet hari tu pun turun 20 kg 5 bulan. So Bella tak mau turun 20 kg, nak turun dalam 10 kilo je. Saya kita nak buat kat sini je tudung Bella ni. Bella tak suka lah yang kat sini dia macam lekat lah. Macam mana aku nak buat bagi dia tak lekat sana? Hasilnya terbaik sangat cantik. Jadi video situ nak terima kasih. Hang Pa boleh tiru lah makeup ni. Okay, buatlah. Boleh, Kak Bella kata. Kau kacang sedapnya, Azila. Azila umur berapa? Akak cepat je umur tapi susah kurus. Alamak. Bolehlah, Kak. Pelan-pelan kan? Okay, Bella suka kalau dia duduk lekat macam tu. Tak amat cantik lah. Okay, so Bella buat tudung jenis macam ni lah.
Okay, so kita macam bagi bulat kat depan. Biarlah bulat muka dapat bulat pun tak apa. Sebab saat ini kan tak kat gamak, kita boleh buat angle tau. Tarik kat sini. Kita tengok lah kalau Bella tak kat gamak. Alamak, kamera tak edok lah pula. Kamera Bella tengah cah. Okay, contoh kalau muka kita kan nampak bulat sekarang. Kita macam tarik macam tu sikit. Muka nampak kecil lah. So gamak nampak cantik. Bella bukan Bella tak kat sini. Dekna tangkap. Dekna fotografer at all tiba. Ni Bella pakai shawl biasa. Okay, Bella lilit dekat yang ni buat benda atas. So belakang dia panjang. Sebab kita nak tutup bahagian dada dengan bahagian belakang juga. Sebab Bella tak suka kalau jenis tak apa berasa rimas kan. Berasa macam belakang tu macam orang nampak tengkuk lah apalah. Okay, sini boleh tutup dagu. Okay, bahagian sini bagi dia jadi flow macam ni. No, tiba-tiba aku ajak orang buat tudung dah pasal apa? Okay. Okay, bahagian sini pin. Eyeshadow cuff. Ha, pakai-pakai kat mana pakai? Ada ni ha, ada dua. So, kita pin. Pin, cucuk aku mampu eh. Okay. Okay, pin bagi cantik lah ni. Kalau boleh letak pin yang besar tu cantik lah. Adik tidur mah. Daniel tengok TV. Okay, siap. Cuma berteman bintang. Okay, siap. Alamak. Mati ke? Beti habis ke? Beti habis. Oh, dua-dua lighting bila beti habis. Dah otok ke? Oh, ada. Okay. Dekat TikTok bila pakai filter tau. Kadang ni pakai tahu awak putih. TikTok bila pakai filter nah tak hampa kata. Awak putih. Kata hai gelap. Siapa tahu rindu yang cinta. Okay, siap hampa. Thank you Saibela Bogamak. Liza Nadia tu mak Bella ya betul. Thank you hampa tengok Bella. Okay. Macam Datuk Siti ya Robby. Saya bila buat lagu Datuk Siti bila buat TikTok. Okay, thank you hampa. Thank you so much tengok Bella. Bella akan post gambar satgi. Okay, Bella hargai sangat-sangat setiap share, setiap setiap orang yang tengok Bella. Okay, Bella sayang hampa semua. Okay, jaga diri. Okay, kita jumpa lagi lah esok insyaAllah. Kalau tak buat esok, kita buat lusa. Bella nak buat look raya. Okay, look raya tapi kita akan tukar-tukar lah baju kita, tudung kita. Tukar-tukar eyeshadow, tukar-tukar style kening, bagai-bagai lah. So kita jumpa lagi nah. Okay, Bella sayang hangpa, jaga diri, jaga keluarga hangpa, duduk di rumah. Okay, selamat berpuasa, selamat buka puasa. Okay, terima kasih Bella sayang hangpa. Bye-bye.